Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita semua maklum bahawa pandemik COVID-19 telah pun menghadkan pergerakan kita berikutan daripada kawalan atau penguatkuasaan oleh kerajaan terhadap pergerakan kita. Walau bagaimanapun, saya ingin memaklumkan bahawa dengan adanya usaha berterusan pembudayaan sukan oleh JBSN, maka kita tidak mahu itu menjadi alasan untuk kita tidak bergerak aktif. Oleh itu, Jabatan Belia dan Sukan Negara dengan kerjasama Kelab Badminton Nusa Masuri buat julung kalinya akan melaksanakan program pembelajaran teknik asas badminton secara virtual bersama legenda negara Datuk Misbun Sidik. Sila layari Facebook uh, KBS Malaysia dan juga Kelab Badminton Nusa Masuri untuk keterangan lanjut bagi memastikan anda dan keluarga tidak terlepas peluang keemasan ini. Ayo, smash it on! Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada peminat-peminat badminton tanah air dan juga penyokong-penyokong yang mengikuti rancangan iaitu program pembelajaran teknik asas badminton secara virtual bersama saya iaitu Datuk Miss Pencilik. Saya ucapkan juga terima kasih kepada anda semua. Daripada ini adalah uh, siri yang terakhir, eh? siri yang terakhir iaitu siri yang ke-10 dengan silibus iaitu uh, soal jawab dan rumusan keseluruhan. Jadi daripada keseluruhan ini, saya amat uh, berterima kasih kepada anda kerana telah uh, menyokong daripada hasil yang telah saya uh, saya buat ini ialah atas permintaan daripada Kementerian Belia dan Sukan uh, dan juga JBSN dan juga melalui Kelab Badminton Nusa Masuri. Jadi apa yang saya uh, cuba nak berkongsi dengan anda untuk minggu ini ialah soal jawab ya soal jawab daripada persoalan-persoalan yang minggu yang sebelumnya saya ada bagi tahu saya ada beritahu iaitu kalau boleh ajukan soalan yang mana dalam silibus yang untuk aa, minggu ini saya akan buat ya saya akan buat rakaman setidak-tidaknya akan menjawab beberapa soalan ya daripada soalan-soalan tu untuk saya tunjuk dan saya uh, buat daripada uh, practical itu untuk setidak-tidaknya untuk pembelajaran, untuk pengetahuan dan juga untuk meningkatkan prestasi pemain-pemain anda ataupun anda sendiri. Jadi keseluruhan ini ialah daripada soal jawab ini kalau ikutkan memang ianya bukan satu perkara yang mudah kerana ianya kita harus tunjukkan mengikut kefahaman daripada apa tujuan soalan itu diajukan. Tak seperti saya cakap ya, contohnya macam backhand, contohnya macam backhand. Backhand adalah satu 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 perkara, satu satu teknik yang susah. Susahnya ialah di situ ada peranan bagaimana nak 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 ubah pegangan racket, bagaimana nak kita familiarkan, ya kesesuaian, bagaimana rentak kaki itu yang kita nak buat. Jadi daripada sini rentak kaki yang nak buat ni aa, Macam mana kita nak aa, nak dapatkan rentak, nak dapat pukulan, imbangan badan aa, Lepas tu daripada kita punya alertness, kewaspadaan tu, macam mana bola terlepas Jadi dalam permainan badminton ni, dia banyak pergerakan bebas Jadi daripada pergerakan bebas yang banyak ini, jadi apa solusi yang kita nak buat ha, Contohnya, jadi di situ saya ada banyak Uh, ada beberapa uh, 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 slot video, beberapa uh, video yang saya uh, tunjukkan daripada persoalan-persoalan daripada uh, daripada peminat-peminat. Ya. Uh, jadi keseluruhannya apa yang saya uh, dah buat ialah uh, mengikut kepahaman yang mudah iaitu daripada budak-budak uh, uh, sekolah lepas tu daripada intermediate dan juga daripada elit. Jadi untuk jurulatih supaya mereka dapat melihat apa yang sebenarnya mereka dapat um, uh, dapat apa uh, memenuhi soalan-soalan yang diajukan oleh pemain-pemain. Jadi ah begitu juga dengan ah footwork sebab badminton ini adalah satu permainan yang yang ah perlukan banyak agresifnya. Jadi aa, apa yang saya telah aa, ajukan beberapa siri yang ah siri yang lalu iaitu bagaimana buat aa, pemanasan badan, aa, bagaimana nak buat aa, apa tu ah pukulan atas, pukulan bawah. Lepas tu daripada pukulan-pukulan iaitu pukulan asas kepada lanjutan. Lepas tu daripada latihan tubi be, lepas tu makanan dan juga motivasi ini adalah semuanya daripada daripada expect menjadi seorang pemain badminton jadi itulah saya harap anda semua sepanjang sepanjang daripada siri 1 dan siri ke-9 anda telah mengikuti ya anda telah dan saya mendapat sokongan daripada anda semua iaitu daripada komen-komen feedback yang sangat-sangat positif. itu saya ucapkan terima kasih ya. Dan ini adalah satu yang pertama kali saya saya buat daripada soal a itu ini dan saya harap anda semua dapat terhibur terhibur ataupun dapat pelajar daripada apa yang saya ajukan ini jadi nanti di akhir siaran ini saya akan juga ada soal jawab yang saya harus berikan uh, jawapan kepada anda semua dan juga rumusan keseluruhan daripada apa yang telah saya share dengan anda ya jadi uh, daripada sini saya harap uh, saya harap anda semua uh, dapat uh, dapat mengambil mengambil uh, poin-poin yang sangat berharga untuk digunakan ya dan saya memberi semua ilmu-ilmu yang saya telah pelajari dan juga yang saya pernah lalui sebagai seorang pemain. Kemudian saya berani seorang jurulatih dan sekarang ini sebagai seorang Uh, penasihat uh, penganalisa jadi saya faham bahawa situasi badminton sekarang ni berkisar pada apa ya dan uh, dan juga ya saya cuma ingatkan kepada anda semua bahawa badminton adalah physical game badminton adalah running game uh, badminton adalah running game maksudnya banyak berlari dan sebagainya jadi di sini adalah maka sebab itu pemain-pemain Eropah pemain satu dunia sekarang ni telah memberi saingan yang hebat daripada badminton uh, Badminton ini kalau dulu pemain Eropah tak dapat menyaingi pemain-pemain Asia ni disebabkan oleh kecepatan pemain Asia yang banyak menghabiskan masa budak-budak daripada pembangunan remaja mereka ini kepada khusus untuk badminton. Tetapi sekarang jangan kita, jangan kita tak sangka Eropah pun telah masuk kepada era ni kepada ke, ke era professionalism badminton. Ha, jadi dengan adanya dengan adanya professionalism ini jadi apa yang terjadi ialah player-player yang telah masuk dalam dalam aa, aa, persatuan masing-masing dibayar gaji, dibayar dibayar allowance dan sebagainya ialah untuk mereka fokus fokus kepada sukan ini. Jadi apa yang terjadi sekarang maka sebab itu apa yang ditargetkan oleh badan sukan kerajaan dan juga persatuan mereka menitik beratkan kepada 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 perkara-perkara ini ialah untuk target target daripada apa tu target kepada kejayaan sukan untuk dicapainya. Jadi ini yang saya nak bagi tahu anda bahawa daripada kefahaman ini game telah berubah mengikut zaman iaitu dengan dengan adanya attacking begitu cepat dengan adanya players tak nak bagi smash ini disebabkan oleh kebanyakan adalah disebabkan oleh volume latihan yang banyak ah ha, banyak ha, court court badminton pun dah makin banyak dan sebagainya so ha, kita akan ha, sambung ha, slot ini dan saya telah sajikan ha, beberapa ha, slot video ha, yang Uh, yang saya telah uh, rakam untuk anda lihat dan tengok apa yang telah saya uh, tunjukkan daripada soal jawab itu. Uh, jadi kalau ada yang bagus ambillah kalau tak ada just a uh, uh, just lepaskan uh, lepaskan saja tetapi setidak-tidaknya inilah Cara saya mengajar, bagaimana bagaimana untuk saya sampaikan kepada anda semua untuk sajian supaya anda dapat tonton dan belajar di situ sebagai satu tutorial. Jadi saya harap, tapi jangan lupa nanti di akhir ini anda akan beri sedikit komen dan juga soalan dan saya akan jawab di penghujung soalan ini sebagai satu soalan dan juga rumusan yang saya akan berikan. Oke, okay, sekian. Terima kasih. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai kita berjumpa lagi di dalam uh, program pembelajaran teknik asas badminton secara virtual bersama saya, yaitu uh, Datuk Misbun Ya. Jadi uh, salam sejahtera semua kepada anda semua, yaitu terutamanya kepada peminat-peminat uh, uh, badminton uh, Tanah Air dan juga penonton-penonton uh, yang saya kasih sekalian. Ya. Jadi ini adalah sambungan ya, yang ke-10, siri yang terakhir dalam uh, dalam uh, si, uh, si, uh, dalam pembelajaran badminton ini yang mana siri ke-10 ini ialah soal jawab di dalam court badminton dan juga rumusan ya saya akan buat rumusan uh, ke kemudian di uh, uh, di apa tu di uh, uh, di uh, topik yang akan datang uh, iaitu uh, daripada rumusan keseluruhan daripada Uh, siri 1 dan siri yang ke-10 ya keseluruhannya. Jadi uh, apa yang saya ingin uh, ya, terangkan dan jelaskan di sini ialah uh, saya tidak ada membeza-bezakan dengan uh, dengan uh, sesiapa pun iaitu saya memberi tunjuk ajar ini tutorial yang saya berikan ini ialah daripada pengalaman dan kefahaman saya yang saya telah lalui. Jadi saya tak nak beza-bezakan kenapa dia macam ni ah ni kena mata dia saya saya memberikan ialah cara saya formula saya jadi saya harap anda dapat mengambil mengambil beberapa yang mungkin penting daripada daripada pembelajaran siri daripada 1 sampai siri ke-10 itu dan diharap anda boleh boleh mengambil manfaatnya kalau rasanya elok ambil kalau tak ada just um uh, just uh, lupakan sajalah ah uh, kerana yang penting ialah saya nak share kepada anda semua bahawa permainan badminton ini adalah satu permainan kalau kita ambil serius memang seriuslah ah uh, kalau kita ambil sebagai santai santailah dia uh, tetapi pada saya kalau kita nak main badminton uh, mainlah badminton tapi kalau main jangan main-main ya yeah? itu dia ya yeah? jadi untuk siri yang ke-10 ini iaitu soal jawab yang saya akan tunjuk di dalam di dalam gelanggang ini sendiri ialah daripada soalan-soalan yang saya telah beritahu minggu lepas iaitu supaya menghantar soalan-soalan tu dan di situ nanti saya akan pilih mana yang kesempatan yang saya pilih secara cara random eh cara rambangnya dan untuk saya tunjukkan di dalam kod ni ya bagaimana nak nak kita sama ada nak tahu, nak, nak buat pemulihan atau nak belajar atau nak recover dan sebagainya. Jadi uh, saya telah uh, uh, menunjukkan, saya telah uh, pilih ya soalan-soalan uh, itu untuk saya tunjukkan dan uh, untuk dalam siri uh, yang ke-10 ini. Ya. Yeah. Di sini juga ada beberapa soalan-soalan yang saya telah uh, saya telah uh, pilih, yaitu yang pertama ya, yang pertama yaitu dari Muhammad Aidil Alif ya. Soalannya juga menarik ya, pada saya menarik ya. Uh, iaitu Datuk cara nak ambil bola yang terlepas atau lambat dengan backhand. Jadi ini memang soalan-soalan yang daripada bila pun sama, soalannya sama kerana orang nak tahu macam mana nak ambil bola-bola backhand yang terlepas. Kalau bola backhand yang berdiri berdiri tak apa bola yang dekat atas kepala tetapi yang paling susah ialah bola-bola yang terlepas. Bola terlepas ini kaedahnya memang agak agak sukar kalau kita tidak praktikan. Jadi di sini saya akan tunjukkan ya bagaimana aa, bola yang terlepas kemudian macam mana nak buat recovery daripada bola bola yang terlepas tu. Kemudian kaedah pehen ini bola yang terlepas tu nak buat apa? Ha, nak buat apa satu dan satu lagi ialah Aa, macam mana kita nak buat latihan ya jadi saya akan pecahkan kepada tiga ke empat tu mengikut apa yang saya rasa perlu untuk anda semua ketahui ya bukan senang ya, nak buat ah backhand ni sebab backhand ini yang pertama ialah bila terlepas bola tak nampak kita tak nampak yang depan kerana bola terlepas di belakang jadi kita pusing aja dah kena baru kita boleh pusing ini maksud dia ya aa, jadi apa hmm, saya akan tunjukkan sekarang juga so Aa, lihat saja apa apa yang saya boleh aa, boleh uh, selesaikan masalah daripada Muhammad Aidil Alif ini ya. Okey, kita saksikan. Maksudnya kat sini ialah ini adalah gelanggang ya. Gelanggang yang kita jaga daripada tengah tu. Jadi ke sana ke depan satu, ke depan lepas tu uh, behen ke sini. Dia ikut melentang ataupun ikut kesesuaian macam mana. So kalau ke depan kita ada tetapi sekarang ini ialah pukulan yang backhand terlepas. Jadi kita pergi tapi bolanya ke belakang. So, aa, jadi bola ke belakang. Jadi ini adalah satu kaedah yang aa, yang paling susah. So, tu, saya tunjuk dulu ya. Saya tunjuk bagaimana uh, Lim bagi sini kau angkat sana ya. Good move. Yes, good. Ni, good move. Ni ya. Ah ni maksudnya macam tu. yes. Good move jadi ini dia. Ya, kaedahnya ialah bola yang terlepas. Ini bola yang tinggi, terlepas tinggi, ini mudah. Ya. Tetapi kalau bola yang terlepas rendah, itu susah. Kerana bolanya akan pergi dulu. Bola yang terlepas ini ialah biasanya ialah bola memang betul-betul terlepas. Okey? Ini daripada saya tadi iaitu bila dalam situasi ini, bila kita ke depan, contohnya bila bila ke depan, kita akan terasa macam dia nak pukul depan juga tetapi tiba-tiba terlepas bola ni. Okey, jari ke Salim sebelah sana tengah. Okey, jage okay, tengok eh. Good move. Yes, good move. Yes, good move. Tu dia. Ha, jadi tengok ni bola. Yes, good. Ha, terlepas, good. Move. Tinggi Kalim. Good move. Good move. Ha, tengok. Ha, jadi ini dengan perlahan, ini dia memberi. Tapi kalau dengan main, bola ni memang susah sebab apa? Cuba lihat bila saya tengah macam ni, saya pusing, bolanya di belakang. Jadi bila saya di belakang sini, saya tengah pukul macam situ, saya tak akan tahu, saya tak akan nampak orang kat depan sini. So, daripada praktikal ini, berapa susahnya kita ni kalau main, nak menyusahkan orang balik. Yang penting ialah opponent dah susahkan saya. Ha? Dah susahkan saya melalui bola-bola macam ni. Jadi bila susahkan susah macam ni apa yang saya cari kena jalan cari jalan keluar saya kena susahkan balik. Jadi saya harus monopolisikan bola ni saya akan olahkan bola ni supaya dia tidak boleh mengagak bola yang mana saya nak bagi. Kecuali saya akan bagi bola-bola biasa, bola flat yang biasa tu. Jadi di sini saja saya harus pancing dia supaya bola yang akan datang tu saya boleh baca. Ha, macam itu. Jadi kalau katakan saya tak boleh ha, tak boleh nak olahkan tu, saya dah tentu terperangkap. Ini dia. Jadi dalam dalam sini ialah yang penting ialah susunan yang kita nak bagi itu kepada lawan pihak lawan ni kita mesti tahu bahawa dan kita mesti harus agak bahawa bolanya akan ke sini. Sebab bola ke sini yang paling yang biasanya orang tahu ialah di sini bila dia tahu nak behen kita dah kita dah pancing ke sana dan kita dah boleh tahu itu yang kita boleh gunakan sebagai overhead tetapi kalau kita dalam keadaan terperangkap alamak bola tu pergi mana lepas tu bolanya sebi sana lagi cepat saya kena kejar yes betul saya kena kejar bola tu jadi bola-bola ini yang yang kita harus tahu ini saya bagi lurus tapi belum belum kepada bola-bola yang saya akan serongkan okey itu saja Okey. Ha, jadi ini dia. So, bagaimana? Ini saya yang kena tadi iaitu bola-bola yang terlepas. Jaga mate, lem. Tengah-tengah, bagi sini play play satu biji bola nanti ke sana. Bila-bila kau nak tolak sana. Good move. Yes. Good move. good move. Good. Move, good. Yes. Good move. Yes, good. Yes, good move. Aduh. Saya boleh kau nak. Good move. Ya, sorry. Ha, jadi ini, ini maksudnya. Bagaimana bolanya terperangkap, jaga lem. Okay, good move. Yes, good move. Yes, good. Good move. Yes, good move. Yes, good. Yes, good move. Yes, good. Good move. Yes, good. good move. move. Ah. Yes, good move. Ah. Nah, saya boleh guna smash. Yes. Come on. Good move. Don't worry. Don't worry. Come on, good. Don't worry. Good move. Saya boleh cross sana. Yes. Good move. Yes. Move. Yes. Good move. Saya boleh tarik sana. So itu dia. Ini permainan bola-bola yang terlepas. Jadi sekarang ni tengok ya, ada tengok saya terhadap lawan bola. Elim. Okey, tunjuk sana. Ambil ke sana. Apa? Berada kat sini. Okay, tengok ni baik-baik LM. Jadi di sini ada dua tempat. Ada dua tempat penjuru yang saya nak olahkan supaya bolanya terlepas. Tengok kalau katakan salib terpusing ke belakang itu maksudnya bola terlepas. Tengok tunjuk ke sana ya. Good move. Tu dia. Yes. Good. Move. Yes, good. Yes. Good move. Yes. Good mo. Tu terlepas. Good mo. Tu dia. Yes. Good. Ah, nampak. Itu dia. Jadi tekanan bola bola terlepas bukan senang. So kita dah nampak disebabkan oleh tekanan tadi iaitu bola bola yang terlepas. Jadi ini dia tak tahu saya nak pukul mana. Okay right. Good mo. Yes. Tu dia. Kembali. Okay, jap. Good mo. Yes, good move. good. Uh, Yes. Move. Yes, good move. Yes. Move. Move. So yes. Good move. Ah, tu dia terlepas. Nampak? Dia terpusing. Lagi sekali. Yes, tu dia. Okay. Eh, lagi sekali. Yes. Tu dia. Good. Ah, lagi sekali. Yes. Tu dia. Ah, yes. dia. Move. Yes. Good. Ah, sorry. Fahamkan balik. eh? sekali lagi. Ah, fahamkan. Fahamkan betul-betul ya. Jadi maksudnya istilah bola yang terlepas ini macam mana? So iaitu saya olahkan bola tu supaya bolanya terlepas. Okey ya. Sekali lagi. Good move. Yes, good move. Terlepas. Yes. Tu dia. Good yes. terlepas lagi. Good move. Terlepas lagi. Yes. Tu dia. Move. Yes, good. Yes, A good. Move. Ah, uh, tu terlepas. Yes. Bagus. Ah. Uh. Good move. Ha, terlepas sana. Yes. Good move. Terlepas sana. Yes. Do dia. So, ini kaedahnya. So, nak tengok lagi. Macam mana bola terlepas. Kau punya bola, Din. Timbang. Jangan terus play. Jadi, pusing pun tak apa. Kita nak tengok macam mana nak jaga. Good move. Yes. Good move. Yes. Good move. Yes. Good. Come on, tahan. Ni nak hanya bola terlepas saja. Lagi, sikit lagi. Ya, payah. Good. Wow. Good. Good. Yes. Come on, good. No. Yes. Good. Jaga. No. Wow. Good. Yes. Itu dia. jadi, maka sebab itu susahnya kerana bola di belakang, sama ada kita nak turunkan atau kita nak hantar ke belakang, dia kena agak. So, bila dia teragak, dia terdepan dan bolanya ke belakang. Ataupun dia nak ke belakang, bola ke depan. Ini adalah satu daripada pancingan. ya. Kita kena pancing dia supaya bola sentiasa tidak dalam. Bola sentiasa memerangkap dan disebabkan oleh kesediaan mereka. Ha, kesediaan daripada kendiri. Ha, ya. baca nak jaga untuk mengagak bola. Orang. Maka sebab itu badminton adalah tipu helah. Ya. Ingat ni baik-baik. Ya. Di dalam badminton wajib tipu daripada pukulan. Dekat rumah, jangan tipu orang, kawan-kawan semua jangan tipu. Tetapi dalam badminton, harus wajib pandai menipu. Okey. Ha? Eh? Jangan Contoh. Good move. Itu dia. Mesti mau pandai tipu ni. Good move. Yes, good move. Itu dia. Ha? Eh? Good, yes, good move. Yes. Good move. Yes. Good move. Good. Lepas. Lambat dia ni. Good move. Good move. Yes. Lepas. Mesti pandai menipu. Jadi, saya gunakan perangkap. Sekali lagi, last. Jagawan, atas perangkap ni. Okey, jaga wow, ada okay. perangkap Good Ah Yes, Good move Jaga. Yes, ah Yes, Good move Ah good. good move sorry. Good. Yes, good move Ah ni. Good mau. Ah Yes. Good jaga. Wow. Tu dia. Yes. Ha, ini perangkap okey itu saja ya jadi bagaimana nak latih backhand ni macam ni okey ada beberapa kaedah daripada backhand ni jadi saya akan tunjukkan keseluruhan Ke, sebab dalam badminton inilah satu teknik yang paling susah tetapi saya akan tunjukkan bagaimana nak melaksanakan daripada latihan okey ya okey ni bolanya clear ya good move good ya okay, jaga masuk dalam good move Yes, bagus. Masuk dalam. Good. Yes, masuk dalam lagi. Good. Move. Ha, ni lagi. Masuk dalam. Good. Ha, ni bola yang terlepas. Yes. Good. Dua lagi. Come on. Good. Move. Yes, lagi. Good. Lagi. Sorry, lagi like, sikit lagi then One more. One more. Good. Move. Itu dia. Okey. Sini, kiri. Jaga dua. Okey, then. Depan lagi sikit. Okey, good. Move. Good. Cross court. Cross court. Come on, good Move. Yes, macam mana bola tu? Macam good Move. Yes, juga masuk dulu, masuk dulu. Yes. Masuk dulu. Masuk dulu. Come on, masuk dulu. Come on, good Tu dia latihan. Good move. Yes, satu lagi. Good move. Ah, ha, tu dia ya. Bunyi saja sudah menentukan power yang dia pakai. Bola yang terlepas ya. Tengok dia keluar daripada tengah tu, Depan lagi one. Ya, tu dia. Come on, God. God, mau no, masuk. Jangan tunggu dia masuk. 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 Ya, yeah, masuk. Yes, God. Bagus, masuk. Masuk. Come on. Ah, dua lagi. Masuk. Tengok tu. Yes. Satu lagi, masuk. Tu dia. Yes. Ha, okay. Ini... Ini paling ini paling senang kiranya iaitu dia daripada tengah Cuba bayangkan kalau tengah main bola tu bergerak iaitu 1 2 3. Tiga pukulan yang dia semuanya dua pukulan pergerakan yang dia kena kejar tetapi penghabisan dia kena pukul bola ni. Sebagai contoh ya. Ya, dalam ambil sepani. Apa belakang sikit lagi. Hmm. Okey dah tu. Okey, ambil situ, ambil sana lepas tu backhand. Okey, dah depan. satu, dua kejar, good. Okey, jangan terburu-buru Limia. Ha? Baik-baik. Ha? Ini ini pun belum apa-apa dia dah ada cuaknya nak kejar bola ni, nak agak bola ni. Sebab bola ni bola terlepas. Jadi memang dah tentu tekanan dah ada untuk behen ni. Kalau orang yang tak kuat tak kuat behen, dia punya tekanan kepada satu orang tu, kalau satu sampai 10, nombor 7, nombor 8, nombor 9 tekanan dia. Maka sebab itu Ha, jangan kalang-kabut, sebab ini adalah kekuatan, jadi kalau kecuali tangan tak kuat, baru kita ada rasa cuak. Ya? Okey, tengok. Tenang Lim, tenang. Ha, satu, dua, okey, ready, good, ha, sorry, you got, satu, dua, okey, move, good, ready, bagus, come on Lim. Satu, ha, kalau tengah main, kenanya macam itu, yes, bagus, come on Lim. Dua lagi Lim, good, move, so dia, yeah. good, bagus, Fuh, macam orang muda lah, okey, bagus. Yes, good move, good lagi. Tu dia. Okey. Bagus Lim. Next. Sama Din Kau boleh ke tak boleh? Boleh. boleh. Okey. Okey, ya, ambil. Satu. Dua, good move. Jaga, juga move. Tak Sampai depan lagi Din Sampai depan lagi. Sampai depan. Bola tak sampai belakang. Satu. dua. Come on Din, Come on, good. Tu dia. Nampak? Tengok muka dia. Bukan senang nak ambil backhand ni. Good move. Ah, tengok home. Oh, tengok muka dia. Nampak? Tak sempat nak senyum. Yes. Tu itu baru betul. Yes, satu lagi. Den, come on. Satu. Dua. Come on, satu lagi. Yes. Nampak itu dia, ya. Yeah? So apa yang buat sekarang ni ialah bola-bola yang terlepas tetapi nak serang balik. Okey? Bila nak serang balik. So apa yang kita kena buat ialah untuk bola-bola macam ni ialah Okay, one, bola-bola yang nak serang balik. Bola terlepas tapi serang balik. Ambil tepi sana. Ha, ah, lepas tu whip cross. Okay. Okay, ah. Okay, Rick. Good move. ah whip. Yes, good move. Ini bola terlepas. Terlepas, yes. Yes, bagus. One, good. ah terlepas, good move. Yes, ah good. Ah, terlepas, whip. Tu dia. Macam mana kita nak lawan? Okay, dua lagi. Come on, whip. Yes, come on. Ini bola terlepas. Good move. Yes, satu lagi. Oh, come on good Move Satu lagi Yes Good dia Okay uh, Saya harap uh, Kalau katakan Untuk pemain-pemain yang Masih budak-budak Masih budak-budak Sebaik-baiknya Kita baling Contoh dia ya. Okay ya Ini uh, Behen yang terlepas tadi Lemah uh, So ini ada tinggal Apa ni uh, Sedikit saja lagi Daripada sini So apa yang kena buat Ialah Bola-bola yang apa ni uh, behen untuk budak-budak je. Ya. So untuk budak-budak ni saya akan gunakan uh, baling ya. So kau jaga sini, aku akan baling simple ya. Kau depan lagi. Jangan susah hati. Ah. so abang dari sini. Okey, jadi apa yang kau kena buat? Okey, depan lagi, depan lagi jangan susah hati. So kau pusing je kaki kau untuk ni ya. Okay, dadi. Good. Good jaga. Oh, ah, uh, good. Yes. Okay, Baling aja. Yes, bagus. Baling aja. Yes. Satu lagi. Move good. Baling. Ya, yeah, lagi. Last one. Good move. Yes. Okay ya. Ini, ini dari saya harap saya dapat penuhi soalan-soalan yang yang pertama ni tadi. Sebenarnya banyak rumusan dia. Dan uh, yang kedua ialah saya akan baca tengok apa yang soalan yang akan datang. Ya. Yep. Okay ya. Tadi kita dah buat. Uh, soalan tadi ialah bagaimana nak buat backhand yang terlambat untuk clear dan satu lagi ialah bagaimana nak buat backhand clear saya pun dah tunjuk ayan clear dan juga saya pun dah tunjuk macam mana nak buat latihan dan penyelarasannya untuk ke arah ke arah apa ni ini ya jadi untuk seterusnya daripada kekuatan sebenar Smith harus dari ris lengan dan bahu ya bahu datuk dan sahabat-sahabat. Okey. Ha, mengikut kefahaman saya ni sekarang yang yang soalan ini ialah sebenarnya smash ni ada banyak kaedah ha? banyak kaedah iaitu daripada bahu ada sebagai full smash, untuk power datangnya daripada lengan. Wrist work ini adalah penyambung daripada kekuatan lengan tadi. So saya akan tunjukkan bagaimana smash yang kuat itu. So bagi smash yang kuat itu Sebenarnya ialah datangnya daripada hempasan racket tu juga ya. Yang penting memang kita tak boleh daripada tangan. So contact point daripada racket itu menentukan smash yang kuat itu ya. Contoh dia ya. Jadi smash yang terbang, smash yang terbang contohnya saya akan tunjukkan, player saya akan tunjukkan bagaimana gunakan smash yang terbang dan juga smash basikal iaitu rotation. Jadi apa yang kita lihat tu daripada permainan, orang tak nak bagi, player semua tak nak bagi. Tetapi mereka gunakan smash yang hempas. Hemp, smash yang hempas ini adalah daripada rotation uh, raket tu bagaimana kita nak hempas. Okey, kita lihat di sini bagaimana uh, sebenarnya kekuatan uh, uh, sebenar daripada smash itu tadi. Okey, kita lihat. Okey. Tengok sini baik-baik ya. Tak apa. Tunjuk sana. Tengok sini perhatikan baik-baik tunjuk dia sana. Perhatikan sini baik-baik bagaimana dia buat rotation smash tu, ya. Ah uh, iaitu smash yang yang mana itu? iaitu daripada ah uh, bola-bola yang hempasan daripada dia. Wan. Okey, tak apa. Okey, lema. Terus saja kau jaga depan sikit lagi. Aku nak kau smash yang kuat. Smash yang kuat komisi terbang kau smash direct ah. Ha? jangan smash cameraman ya. Okay, ingat ya. Tak ada terus saja. Dapat tu timbang. Okey, jangan smash lompat. Yes, good. Ambil bawah lim. Go smash. Yes, tu nampak tu. Yes. Good. Smash kuat. Tu dia tengok. Ah, uh, pusing raket tu dua lagi. Smash kuat. Tu dia. Nampak sangkut. Okey. Tengok, okey. Jaga lem. ini smash lurus ya, jangan susah Ini smash lurus. Jadi tengok bagaimana dia gunakan lompatan kaki dia, kekuatan perut dia dan deri untuk lompatan dan di situ dia akan hempas raket tu. Ah, Hempas raket tu, tengok. Anda semua harus lihat bagaimana dia mempersiapkan raket dia untuk dia buat, buat hempasan. Setelah bola dah sampai, baru dia gunakan smash yang kuat itu ya. Jadi anda lihat kat sini dengan deria rasa dah, dengan daripada stomach muscle dia perut dia, lompatan dia dan juga bahu dia dengan lengan dia dan juga hempasan daripada raket tu sendiri. Okey, ready. Good. Yup Ku cool dia. Yes. Jaga Lompat. Yes. Ku cool dia. Ya, yeah, dua. Okey, dua lagi Lim. Good smash. Yes, bagus. Satu lagi Lim. Good. Smash kuat. Yes. Itu dia. Okey. Jadi ini ialah satu kaedah. Ya, satu kaedah yang smash. Jadi kita lihat yang sebelah kiri. Benda sama ya. Okey. Okey. Smash. Kuat. Yes. Good. good. Smash. Kuat. Itu dia. Good. Jangan tahan-tahan smash. Smash habiskan. Sebab Penonton nak tengok macam mana kau nak kejar bola ni nak smash. Jadi jangan tahan-tahan daripada bab smash tu. Kau smash saja. Okey. Okay, smash. Tu dia. Yes. Good. Okey, smash. Kuat. Tu dia. Good. Oh, smash lagi. Kuat. Yes. Tu dia. Okey. Satu lagi. Smash kuat. Yes. Tu dia. Tengok ah. Ha? Anda pun akan lihat Bagaimana cara dia pusing raket dan sebagainya. So ini kita lihat bagaimana dia nak jumping smash. Okay, dan sini jaga lurus saja sini. Okay, aku nak kau lompat tinggi. Good, good, lompat tinggi. Tu so, dia tak miss timing. Good, smash tinggi. Tu so, dia, good. Tengok ini smash yang siapa nak belajar jumping smash. Good. Bagus. Dua lagi. Lompat. Tu dia. Yes. Good. Satu lagi. Come on, smash. Tu dia. So, tengok saja di sini, anda harus tahu bahawa kekuatan raket hempasan tu yang amat penting. Okey, Salim. Sekarang ini reverse smash yang kau harus kejar bola ni. So, ingat ni baik-baik ya, penonton semua, bahawa di sini ada pelbagai. Seperti tadi dia hanya gunakan lompatan ya. Lompatan iaitu lompatan daripada uh, sending ya daripada tepi tu. Dia lompat untuk babak smash. Yang tadi ialah jumping smash. Yang ini ialah dia panggil smash berlari. Smash berlari ini ialah satu kaedah dia dari depan dia terus kejar bola ni dan dia akan membuat satu smash yang menggunakan dia panggil Rotation, iaitu smash basikal, iaitu uh, cycling, ah uh, cycling. Tengok sini baik-baik. Uh. Good, kerja lim. Lurus saja, lurus sini Okay, ah. Uh. Good, move. Yes, uh, go, good. move. Yes, good. To basikal. Good, go kerja. Good, good. tu dia. Move. Yes, bagus Lim, Kerja, kerja. Come on, yeah. Good. Sorry. Golem, kamu smash kejar. Tu basikal nampak tu. Ini saja boleh gunakan basikal. Dia panggil. Okey, kamu lah. Tengah-tengah sini. Jangan susah. Good. Oh, ready. Gua kejar. Good. Masuk. Yes. Good tadi. Kejar, kejar. Dua. Gua kejar. Good. Move. Tiga. Good. Good. Bahawa daripada smash ini dia banyak uh, susah. Jadi cuba bayangkan kalau smash ini yang saya lihat yang paling susah ialah apabila bola-bola cross. Jadi untuk smash lurus ini paling mudah. Tetapi bagaimana kita nak lihat bola-bola yang daripada cross untuk smash melentang ni. Ini susah. Jadi ini harus gunakan daripada imbangan badan iaitu daripada kita punya stomach muscle, kita punya belakang badan, kita punya tangan. Apa lagi bola-bola yang di belakang kepala. So kita lihat kat sini ya. Okey, ah ha, ni. Jadi Ha, bila bila dia ambil bola belakang kepala ni, ini yang susahnya ya. Okay, move. Yeah, go. Go, kerja. Yes, go, move. Yes, go. Go, move. Tu dia, masuk. Yes, ha, sikit lagi, Wan. Come on, smash. Good, move. Yes, ah kerja lagi. Cross, good, move. Tu dia, good. One more. Satu lagi. Smash. Ha. Yes. Tengok, ah, ha. ini dipanggil smash basikal. Yang mana? Dia bertukaran kaki tu daripada kederat je nak pakai. Jadi sini bukan senang nak smash. Banyak orang yang smash berdiri je. Tapi ini mengejar bola. Bola yang terlepas dikejarnya untuk menutup daripada bola terlambat. Maka sebab itu ini badminton is a physical game. Badminton is a running game. Badminton is a power game kalau guna smash. Jadi kita last kali kita tengok daripada sebelah kanan pula. Ya? Good oh, then, Good ya. Lompat. yes. Good, Oh, jaga. Good, Oh, lompat. yes. Tu dia, ya yeah. ini cross smash, yes. Good cross, good. Tu dia, bagus. Dua lagi, lem, then good smash, yes. Come on again, good. Satu lagi, then good smash. Tu dia. Okay. Jadi saya harap saya dapat menjawab soalan ni, ya. Kalau kalau tidak, saya akan tunjukkan last saya akan bagi feeding untuk dapatkan satu sebenarnya smash ni apa yang diperlukan sangat dalam smash ni iaitu anda lihat saya akan tunjuk saya akan mungkin saya akan baling bola jadi bagaimana mereka harus gunakan keseluruhan badannya untuk mendapatkan satu smash yang kuat ya anda semua lihat bagaimana cara salin nak buat smash macam mana daripada kaki tengok cara cara persiapan dia cara lompatan dia cara hempasan raket tu bagaimana dia nak taruh power ni kepada raket tu okey okey ah okay, ready, ready okey okey smash good move so Go dia mak okey tengok perhatikan jadi cara dia persiapan dia daripada kaki sini perut tengok perut dia semua dah disiapkan tengok tangan dia kat sini so ini ha, tengok tangannya berurat-urat ya ha, jadi maksudnya nak smash dia nak hancurkan bola tu jadi daripada sini anda dah lihat bahawa ini dia ria. Ya? Tengok matanya. Mata dah tengok sini. Supaya dia nak tahu. Sepatu, apa yang dia kena buat, ialah dia kena hempas bola tu. Okay, ready? Smart, smart. Tu so dia, Pak. Cara lompatan dia. Ini eksplosif. Lompat. Tu so dia, nampak? Anda lihat bila di atas, cara hempasan raket ni. Ini yang menentukan bola tu sama ada kuat, tajam, uh, tajam dan keliru. Inilah hempasan dia, raket. Yang lain tu hanya Menampung aja, tapi raket yang menentukan dengan bola ni. Okay, raket. Right. Good, move. Tu dia, mak. Come on, dua lagi. Good, move. Tu dia, bagus. Come on, good. Lompat. Yes. Tu. So, jadi, ini dia, ya. Satu lagi, saya akan gunakan Wan. Okay, jaga one, Depan lagi. Jadi, tengok, ah, ha. Begitu juga kat tangan kiri, tengok. Raketnya digegar-gegarkan. Jadi, raket gegar, maksudnya power tu, ini kalau kena bola, bola hancur, ya. Ini jaga. Hmm. Okey ya, tengok tu. Ya, ini tadi tangan kanan tangan kiri. Tengok. Cara penjaga ni, nampak ni. Ni muscle dia tunggu ni. Pasal dia sedang menunggu. Bagaimana? Tengok ni. Tengok muka dia, ya. Ah ha, tu. Okey, jaga Wan. Ha, jaga tengok depan lagi. Okey, jaga. Go! Lompat. Tu so, dia. Bagus. Tengok empasan dia. Lompat. Yes, bagus. Come on, go. Lompat. Yes. Ya, yeah, bagus. Satu lagi. Lompat. Yes. Tu so, dia. Bukan senang. Maka sepatutnya dia perlukan satu deria untuk hempas bola ni. Okey last. Tengok ha? Ha, tengok. Semua player dia akan tunjuk dia punya raket ya, dia nyanjak. Tunjuk je Okay Okey, tunjuk ah. Ha? Tengok. Okay, Kedek, den. Lompat. Good. Yes, go. Power dia. Power hempas. Yes, bagus. Hempas habis bawah. Good. Yes, good lagi. Hempas lagi. Good. Okey, last. Okey, hempas tu. Muaf. Tu dia. So, ini dia ya. Aa, jadi apa yang saya nak tunjukkan di sini ya, dari hempasan raket tu. Jadi itu menentukan daripada kedrat yang dia nak pakai. Okey, ini saya boleh tunjukkan aa, untuk pemain-pemain baru-baru pun boleh ha? sebagai sebagai satu aa, latihan iaitu lem sana. Ha ni ya, tengok saja ni. So sekarang aja tunggu sana. Untuk budak-budak yang baru-baru, budak baru-baru saya biasanya saya gunakan depan net. Depan lagi dia. Okey, tengok saya ni, ha? tengok dia hempas bola tu. Jangan buat smash biasa untuk budak-budak. Good move. Ha, tu, dapat tu. Dapatkan hayunan dulu. Ya, dapatkan hayunan dulu. Yes, dapatkan hayunan dulu. Sehingga dapatnya yang kuat lim, kuat. Good move. Ya, tu dia. Ini ya. Ini yang saya nak tunjukkan. Okey, kita pergi ke soalan yang seterusnya. Ah ha, ni, soalan daripada Elwin Awin ya. Datuk Miss Bun Bagaimanakah nak overcome mental down? Mental down, ah mental down. Okey, betul ke? Kan? Okey. Apabila smash diangkat, bila smash susun, semua diambil. So maksudnya apa? Di sini saja dah boleh tahu. So maksudnya kalau smash diangkat, diangkat kan, nombor satu, latihan tak cukup. Okey, ini saya jawab macam ni. Latihan tak cukup. So apa yang you kena buat? Smash ialah satu senjata finishing, iaitu senjata penghabisan dan senjata senjata memancing. Jadi untuk mendapatkan satu bola-bola mati, smash itu harus keliru. So macam mana kita nak smash keliru kalau kita tak ada latihan untuk kekeliruan bola tu? So bila kita angkat, make sure, make sure dia smash mula-mula biasakan dulu macam tadi. Biasakan dulu untuk smash, smash yang biasa. Kemudian setelah itu baru dia mencari sasaran. Sasaran itu apa? Sebab badminton ni ada lima perkara yang anda harus. Nombor satu, masukkan bola. Smash masukkan bola. Nombor, nombor, dua ialah ketajaman. Nombor tiga ialah sasaran. Nombor empat, kecepatan laju. Nombor lima, keliru. Ini lima jenis. Dipecah-pecah-pecahkan ni beratus daripada daripada kepahaman ni. So, maka sebab itu, di sini soalan yang sangat bagus iaitu Datuk Misbun, bagaimanakah nak overcome? Macam mana kita nak dia nak kita nak keluarkan benda ni? Macam mana kita nak settlekan benda ni? Macam mana kita nak overcome mental down ni? Ah ha, bila kita smash orang boleh ambil smash. So maksudnya pada saya, you nak smash orang dah tahu you nak smash mana. Badminton ialah satu benda yang harus keliru iaitu bila you smash, jangan bagi orang tahu. Kamani dia smash. Itulah pemain yang bijak. Ha, jadi bukan hanya kuat hanya kuat saja menentukan kemenangan tak yang penting ialah keliru you supaya you smash orang tak tahu smash bagaimana inilah istilahnya you pandai tipu supaya orang tak diaga so ini saya harap saya tak boleh tunjukkan kerana ianya sudah uh, sudah apa saya hanya dah bagi tahu bahawa untuk mendapatkan satu smash yang bagus latihlah banyak kali smash beribu pun tak apa tetapi make sure setelah you dapat bola tu make sure you smash jangan bagi orang tahu Okey, ini ya. Okey. Okey. Okey, ini pun saya hanya boleh cakap saja ya. Datuk, ada berapa jenis smash dalam uh, badminton ya, dalam a uh, dalam bed? iaitu daripada Muhammad uh, Farish Hakimi, ya. Ah uh, tu ada berapa jenis smash di dalam badminton? Okey. Ini satu. Ah uh, smash apa yang selalu digunakan dan mengapa? Okey, ya. Uh, so dari sini kalau tanya saya saya dah buat kajian saya buat analisa bahawa smash ni ada 108 jenis okey daripada sini saya akan saya dah tunjukkan daripada awal tu daripada sesi yang pukulan asas tu saya dah tunjuk ya jadi anda lihat balik apa yang apa yang saya bagi tahu daripada daripada sasaran smash tu mendapatkan 108 smash itu ya jadi smash apa yang selalu digunakan Biasa yang digunakan ialah smash-smash yang kalau international smash-smash yang terbang iaitu ke city, ke, tepi ataupun daripada jumping smash, daripada smash yang berlari. Ini tiga jenis smash yang mereka gunakan iaitu bolanya sasaran mengikut kendak masing-masing. Tetapi yang sering digunakan ialah smash-smash yang terbang. Okey, smash yang saya tunjuk tadi ya. Saya tunjuk tadi. Saya boleh tunjukkan sekali lagi bahawa smash yang biasa digunakan. Okey. Ha, kalau tidak, saya boleh tunjuk sekejap je. Saya tunjuk sekejap je. Iaitu, smash ada berapa jenis? 108, saya dah bagi tahu. Ya, smash ada smash yang sering digunakan. Okey. Saya ulang lagi. Ha, smash tadi saya dah tunjuk. Tetapi saya boleh ulang sekali lagi. Supaya ini menjawab ha, menjawab daripada soalan dari Muhammad Faris Hakimi. Ya. Yeah? Okey, saya tunjuk. Ya. Ah, ha, ini yang biasanya digunakan untuk smash yang Ah, ha, So bagi sini lem. Lepas tu ini. Ini yang biasa tengah-tengah. Kau jaga je tengah. Macam kau tengah main. Good move. Yes, good. Go! Oh. Tu dia. Yes, smash yang biasa digunakan. Yes, good. Go! Smash. Yes. Good. Lagi sekali, sorry. Good. Mau lagi sekali. Good. Go jam. Good. Yes. Ha, ini smash satu. Yaitu smash yang ah uh, yang terbang, iaitu smash yang biasa digunakan dalam badminton sekarang ni. Kerana ini adalah smash yang pergi ke bola lebih awal. Supaya bila kita smash, orang tak sempat. Dan kita kejar bola ni. Game sekarang ni tak ada tunggu-tunggu. ya. Semuanya harus berlari. Yang nombor dua ialah smash melompat. Abang sini. Jumping, dia panggil jumping smash. Ha, ah, sini. Dem Okey, ah, lompat. Lompat tinggi. Tu dia, ya. Ha ah, ni smash melompat. Yes. Tunggu lompat tinggi. Ah, ha, tu dia. Ini yang biasa digunakan, ya. Yeah. Good mo, good mo, lompat. Yes. Ah, ha, ni. okey. Ah, ha, ini yang biasa digunakan iaitu dua sen. Dan satu lagi ialah smash berlari. Ah, ha, kaki kiri depan. Yes. Jadi kau nak kejar bola ni depan lagi. Aku akan bagi. Okey, ready untuk kejar bola ni ya. Ha, ini yang biasa digunakan. Okey. Smash, good. Sorry. Ya, yeah. good. Ah, ha, tengok dia kejar bola tu. Good move. Yes, uh, oh, of course. No. Get it? Oh. Good move. Two dia. Dua lagi, Lim. Good move. Two dia. Last one. Ah, ini smash yang biasa digunakan. Yes. Ya, yeah. ini saya ambil tiga yang yang biasa digunakan. Okay? Ya. Yeah. Ini daripada Das Kazama. Okay? Apakah skill net spin memerlukan kepakaran dan latihan yang khusus mesti. Okey. Anda boleh lihat saya akan tunjukkan memang perlu ya, perlu sangat latihan net ni. Ianya ada bila kita sudah tahu bagaimana kita nak buat net, dari baru kita gunakan larian. daripada larian itu kita ada boleh olahkan macam-macam. Net juga ada macam-macam. so saya akan tunjukkan semua jenis net yang harus uh, dilatih ya. dilatih untuk dapatkan satu deria iaitu bagaimana dia nak latihan net uh, net berdiri net berlari uh, net cross apa saja ya tetapi ianya perlukan penghususan daripada latihan-latihan ini okey first kali saya akan tunjukkan penghususan latihan ya. apa yang kita harus buat daripada uh, latihan net ini ya yang biasanya kita akan gunakan melalui Uh, melalui standing net ya. Kedua kita akan gunakan uh, running smash uh, running smash uh, running net running net ini bezanya kerana kita kena kejar bola untuk buat net itu yang paling susah dan satu lagi ialah kita dah kejar bola macam mana kita nak serongkan uh, bola moden untuk larikan daripada orang supaya dia tidak tidak apa tu uh, tidak selesa daripada kita punya ajuan okey okey so saya akan bagi kau net je kau tunggu aje depan tunggu depan lagi okey net aje Good ah supaya ah, good Let ah good yes itu saja. Ha ini. ini penghususan supaya anda lihat bagaimana dia terbalikkan bola tu. Dia kena bolanya akan terbalik ha? okay. ah. Okey, net tu dia. Bolanya akan terbalik dipusing biasa aja. Ini pun susah nak ambil sebab bolanya akan berpusing di atas. Ini penghususan bagaimana kita nak ah net gulung. Ah tu dia. Ya. Yeah. Net gulung. Tengok tu, ya. Yeah. Yes, ah. Lagi sekali last. Tengok ni, tengok baik-baik. Ha, macam ni nak gulung tu ni. Ha, okay. Yes. Ha, okay. Okay. Tunggu sana, Lim. Okay. Lepas tu, ini adalah sebagai pengususan. Jadi, cuba bayangkan ini daripada tengah kat, dengan kaki dia. Kalau daripada lurus, Lim. Ha, tunggu. Ha, okay. Jadi kau jolok aja. Ha, ni tengok. Berapa punya net. Ha, ni pengususan. Jolok. Ha, tengok. Okay, jolok. Ah ha, tu. Nampak? Ni jolok. Ha, dia kena jolok. Ha, ambil di atas. Ini sebagai net di atas. Jadi tengok pemain-pemain international semua apa yang dia buat, dia ambil jolok di atas. Tengok dia terbalikkan. Nampak nampak kepala tu dia terbalikkan je. Ini untuk membiasakan. Okey, untuk membiasakan. Yes, hatulah. Masuk. So, yes, untuk membiasakan net tu, ya. Yeah. Ini sebagai satu kaedah. Yes, good. Bagus. Ah ha, tu, tengok dia pusing, ya. Yeah. Okey. Di sini juga akan melihat bagaimana dia akan okey so jadi apa kau buat net cross yes ah okey masuk yes ah okey ini dia ya okey jangan laju sangat lewat ya. tu yes ah bola rendah tarik yes ah masuk yes nampak tu ya jadi di sini ialah net yang khusus kita ambil untuk lari-lari kita tak akan dapat tetapi ini untuk belajar untuk praktis bagaimana untuk dapatkan net net untuk feeling ya untuk rasa dia sebab net ni adalah pukulan lembut ya dan satu lagi ialah penghususan daripada sana Dari tengah kaki masuk jolok ha? okey jaga tengok saja pergerakan dia okey ready good ha, masuk yes good masuk good yes good mau masuk yes ha. so kita akan nampak pergerakan daripada situ dengan loncatan ya itu dengan jangkauan dia iaitu bagaimana dia mengejar bola tu tu untuk net pengususan yes tu dia okey pengususan dengan larian dan untuk net tu dia ini sebelah kiri kita boleh pergi ke bab sebelah kanan yes ah okey ha, jadi tak perlu nak tajam-tajam yang penting masukkan dulu baru kita boleh tambahkan bola kepada contohnya sekarang 50 biji kita nak tambah kepada 100 jadi kena masukkan dulu Ha, kita tak boleh tak boleh pandai-pandai 50 pun tak habis lagi nak tambah. Tak boleh. Mesti nak bola mesti mau lepas. Tu dia. Yes, itu dia. Yes. Ha. Move. lepaskan. Yes, tu dia. Good, bagus. Good move. Tu dia. Dan cuba lihat sebelah kanan. Pula. Ha. Okey, bila sebelah kanan ini dia ada pukulan Ha, pukulan net macam macam. Contohnya biasa kita akan gunakan bola potong ni. Ah ha, ni tengok ni satu lagi. Okey, balik gulung. Apa? Eh, itu net apa tu namanya? Ah. Ha, okey, tengok bola, tenang. Yes, ah ha, ni. Ni dia panggil net gulung. Ada ha, gulung, okey. Macam potong sayur. Yes. Ni dia masuk. Yes, ah ha, tu digulung. Ah ha, ni net yang berbeza. Okey, net yang berbeza. Yes. Okey, move. Yes, lagi. Yes. Okey, lem dari sana masuk cross dulu. Abang di sini belakang ni. Ya? Sebab kita nak tengok dia serong bola. Ambil atas. Ya? Okay. Good move. Yes. Ha, nampak? Jangan laju sangat. Biar bola sampai dulu. Yes. Nah, ha, ni dia. Move. Yes. Ha, nampak? Good. Good. Ha, move. Masuk. Tenang aja. Bola lepaskan. Ya, tak apalah. Tergesa-gesa. Yes. Nampak dah turun. Crosskan. Ini dia. Dan kemudian. Okay. Dari tengah jolok aja. Good. Itu dia. Masuk so, ada ha, ni penghususan kalau tak ada penghususan dia tak boleh yes bagus good ah ha. yang paling susah ialah ah ha, yang paling susah ialah bila dia nak training dia kena lari dan berlentangan ini ialah untuk larian jadi players biasanya kalau dah fit dah cergas saya akan gunakan macam ni saya tak ada gunakan statik berdiri ini ialah untuk kalau dah penat sangat hari ni kau punya kaki dah mula kaki kiri sakit jadi apa yang sebab berdiri je untuk dapatkan feeling net tu ya. Jari yang lima ni harus pandai peranan dia cara grip raket dengan bagaimana dia nak buat net tu tadi. Okey, ambil sana. Whip, belakang. Sana, good. Ha, kejar bola tu, good. Yes, good. Masuk. Ha, good move. Yes, good move. Ah, ha, tu dia. Yes. Okey bagus. Ah, ambil dua lagi Lim. Good move. Ah ni ah biasa saya akan gunakan ni sebagai larian. Ini adalah simulasi supaya dia biasa lari. Yes. Okay, lasty last. Okey, come on, good. Good move. Okey. Ah. Okey. Dalam pembelajaran net ni, Salim, apa yang kau paling suka? Suka yang mana sebenarnya? Bergerak bukan berdiri. Banyak orang suka begitu sekarang ni kau pegang pinggang macam tu pasal apa? Ah so, so mana yang suka? Yang paling senang untuk kau? Berdiri. Berdiri. Ah so dengar nampak tu. So banyak orang yang suka berdiri. So berlari tak boleh. Tetapi dalam game semuanya ialah berkisar pada larian. Berapa banyak net nak pakai? Kadang-kadang poinnya datang daripada net, kadang-kadang dan sebagainya. Ah smash mungkin satu. Lepas tu net mungkin dalam seluruh permainan kita main 11 point mungkin net hanya dapat daripada net tu dia net kena gulung ianya hanya dapat beberapa mungkin dua tapi smash yang paling banyak dia smash atau bola libas bola ini ataupun open punya mistake jadi semuanya tidak berkisar pada semua kena net tetapi saya biasanya gunakan net ni sebagai satu pemancing iaitu kita kejar bola ni Okey, belum lagi net yang yang dekat tengah-tengah. Jadi ini dia. Jadi saya selalu buat kaedah net ni sebagai satu daripada pancingan. Iaitu bukan mesti mati kat situ. Itu adalah sebagai pancing supaya bola tu akan menjadi susah. Tengok ni satu lagi. Okey, Alim. Okey, apa yang kau kena buat? Ambil sana, pergi net sana, ambil sana, pergi net. Okey, pusing. Go! Okey, net, go, move. Yes, sana, tepi, cepat, cepat. Go, masuk, net, go. Yes, bagus. Ah, ha, net, yes, ya Great, move. Yes, go, bagus. Bagus masuk. Yes, good yang ni. Supaya tengok ini. Bukan dia, bukan semua orang suka. Yes, lagi dua lagi ni. Good move, good move. Yes, satu lagi. Yes. Supaya mai jadi biasa. Okey, ini dia. Saya harap saya dah jawab soalan ni, ya. Kita pergi soalan yang lain. Oh, okey ni. Ah, ini daripada ah Muhammad ah daripada Muhammad Faizal bin Acoy. Okey. Bagaimana teknik dan jenis latihannya yang terbaik untuk latihan tangan buat slice reverse drop shot. Ah ni. So dia panggil sebenarnya reverse drop shot ni dipanggil pukulan chop. Ah ha, pukulan pancung yang tanpa disedari ya. Macam Li Zizia buat masa All England Final baru-baru ini. Terima kasih. Ya itu daripada Faizal Acoy. So bagaimana teknik dan jenis latihan uh, latihan uh, ya, uh, latihan yang terbaik, yang terbaik ya, latihan yang terbaik untuk uh, latihan uh, untuk latih tangan buat slice reverse drop shot ya untuk dia panggil pukulan chop lah senang untuk pukulan slice ya, pukulan uh, pukulan junam ya. Okey pukulan junam tu macam Lizzie Zia buat masa final All England baru-baru ini. Terima kasih. Soalan yang bagus. Ini memang susah. Pukulan chop ni yang kita tengok All England baru-baru ini, Lizzie Zia ada dua. Yang sebelah kanan pun ada, yang sebelah kiri. Maka sebab itu bola-bola dan Lizzie Zia juga ada yang lurus, dia boleh potong lurus. Boleh potong, uh, boleh potong daripada overhead lurus, yang tadi daripada kanan. Uh, lepas tu daripada overhead tu cross overhead dan forehand overhead ini di, ini perlu sangat dilatih ya, baru boleh dapat sebab pukulan pukulan potong ini bukan senang ya bukan senang dia harus melalui bola-bola yang hempasan bola-bola yang dihempas bola tu dipanggil hempasan kecil supaya bola menjadi tajam okey saya boleh tunjuk ni so nanti ada penjelasan latihannya macam mana ya apa latihan yang terbaik okey untuk saya masukkan terus kepada advance saya akan masuk tu Nanti akan tunjuk bagaimana caranya So ini adalah Ini player-player yang saya pun dah train semua ya Jadi saya akan tunjukkan kepada anda semua Bagaimana untuk pukulan Yang uh, pukulan uh, apa tu uh, Pukulan uh, uh, potong ni ya Pukulan slice yang yang bahaya ni ya uh, Itu pasal Victor pun susah nak ambil bola Bola tu keliru Jadi pukulan ini harus dilatih Supaya bolanya menjadi keliru okey kita lihat ya okey ya Pukulan ini banyak aa, kaedahnya. Ya. Saya akan tunjukkan dua pukulan. Ianya datang daripada bawah boleh dan ianya datang daripada atas pun boleh. So bagaimana kaedahnya iaitu kita harus mendapatkan aa, satu rentak. Ya. satu rentak bagaimana kita nak gunakan. So saya akan tunjukkan ya. Saya akan tunggu tengah. Nanti bolanya akan ke tepi dan saya akan gunakan kaedah bagaimana hendak memerangkap Uh, pihak lawan ini. Ya, itu, itu saja nak. Di sini anda akan lihat jaga, jaga tengah aja. So nanti lepas tu nanti kau naikkan saja bagaimana aku nak gunakan iaitu pukulan drop shot yang tajam. Kau tunggu saja. So uh, semuanya ke sini. Okey. Good. Good move. Yes, good. Move. Ah, uh, ini lambat. Bagi dulu tak kisah. Ah, uh, bagi dulu. Ha, uh, lepas tu tak bagi-bagi sini lepas tu baru angkat. Sebab ini bola ya macam mana? Good. Move. Yes. Good move. Yes. Good move. Yes. Itu Okay. Sorry. Terangkan. Ha? Misi bola tu. Jangan tergesa-gesa. Good. Good. Move. Good. Good. Move. Yes. Itu Alamak. Masih panas dulu ya. Ha? Bola-bola. Good move. Yes. Good move. Yes. Good. Move. Itu Yes jadi bola-bola yang ini, ini dia panggil golf shot yang keliru. Jadi kalau anda nak lihat daripada sana boleh lihat ya. Cuba kat sini saja Lim. Jadi bola ni ialah bola overhead yang mana aku saya akan masuk undur masuk undur tetapi kau jaga. Boleh tutup balik ah. Ya? Good move. Yes. Good move. Yes. Good move. Cepat sikit. Good move. Yes. Good. Jaga. Jangan takut naikkan ya, jangan. Lagi. Good move. Yes, good. Yes. Good move. Ya, ya. Yes. Good move. Yes, good. Move. Yes, good. Move. Tu yes, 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 good. Good dia. Okey. Jaga baik-baik. Jadi tengok ah, ha? baik-baik. Jadi anda lihat ya, bagaimana situasi ini bola-bola yang Perginya macam satu nak buat smash, Tapi bolanya saya lencongkan Melalui drop tadi Drop ni ada macam-macam So anda boleh lihat Perginya bola ni Bagaimana perginya bola ni Okay, lep Jaga, move Good Tunduk, yes Good Move Jaga, move Yes Good, move Yes Good, move, yes. Good. move. Yes. Good. move. Good Yes, ah, tu dia Tahan ya kau jaga je. Ha, so ini dia ya. Jadi ini dia panggil bola-bola pancung. Iaitu bola-bola yang daripada sana anda akan lihat macam bola tu macam biasa. Tetapi perginya bola tu akan keliru. Okay, sekali lagi. Good. Di depan. Good move. Yes. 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 Itu dia. Move. Yes, sorry. Good, move. Ya, tu dia. Yes, good. Okay, lagi sekali sini. Inilah bola-bola yang digunakan. Dan saya akan undur daripada sini supaya bola-bola keliru terhadap lawan. Good, move. Yes. Good, move. Undur. Yes, good. Yes, move. Yes, good, move. Adi. Yes, good there. Last one. So, so anda lihat apa? Adakah ini pukulan nasib atau pukulan betul-betul train? Ha, ini dia. Jadi ini saya hanya gunakan ke depan, saya belum gunakan ke belakang yang mana orang tidak akan dapat tahu apa yang saya nak buat. So ini dia, ya. Jadi itu yang jadi bila kita tengok daripada permainan baru-baru ni. Sebab disebutnya Lizija. Jadi macam mana sebenarnya nak latih benda ni? So sekarang ni saya akan gunakan daripada atas. Contoh ya. Yang tadi ialah semuanya daripada bawah ke atas. Tengok sini baik-baik. Saya akan jaga kat sini. Nanti bolanya akan ke sana. Jadi aku akan gunakan pancing kau. Ni ah. Ha? Jadi maksud ya daripada depan pun boleh, daripada belakang pun boleh. Jadi kalau nak latih perkara ni, dia simple aja. iaitu bagi sini, daripada sana naikkan. Sama depan atau belakang. Okay, move. Main, good. Yes, good, move. Itu dia. Yes. Ini ya, bola-bola. Chop yang cepat. Sekali lagi, Mak. Okay, depan. Belakang, good, move. Yes, good, move. Yes, itu dia. Okay, begitu juga dengan overhead. Ya. Yeah. Good move. Good, move Yes, good Ya, tu dia Bagus Ready, come on Good, move Yes oh, Sorry Good Move Yes, good Tu dia, yes Bagus Clear, come on Lompat Good Move, yes Ni dia So Macam mana nak train? Good Move Yes, go ready. Lompat. Move. Tu dia. Good. Jangan ditolak tu. Good move. Masuk. Yes, bagus. Go. Lompat. Yes, tu dia. Yes. Good. Uh. Come on, go. Move. Yes. Good. Good move. Come on, dua lagi. Come on, good. Yes, come on. Ha ni tengok latihan. So bagaimana? Okey ni dia nak kena lompat tu. Lompat. Yes, lompat. Potong. Yes, Diga. Last one. Lepas ni lepas din. Good move. Yes. Good move. Okay. Lepas. Okay. lompat din. Good. Tengok tu. Okay. Boleh juga digunakan terus. Iaitu yang ini. Okay. Lim. Satu lagi. Sikit lagi. Terus saja. Lompat. Pagi dah. Okay. Terus pagi sini ya. Bagi nanti bagi sini lemak. Setting ya. Okey. Ini potong sana. Ini lambat. Sini begitu juga dengan sini. Jadi masukkan terus. Potong sana. Tengok sini ya. Jaga tengah. Depan lagi. Okey. Lompat. Move. Yes. Good. Terus lompat. Yes. Good. Good. Sini dia. Good. Move. Masuk. yeah, Lompat. Yes. tu dia. Come on. Good. Move. Good. Move. Jaga. Siap. Lompat. Move. Yes. Good. Yes, jaga rim. Come on. Okay, last. Go. Nampak? Good. Tu dia. Nampak tu? Okay. Sana, Din. Lihat sini. Bahawa inilah paling susah untuk tu. Jadi, biasanya saya akan gunakan bola-bola macam ni. So, kaedah latihan kalau katakan tak ada siapa nak feeding, kita hanya boleh gunakan servis untuk kita bagi umpanan kepada dia. Contoh dia ya. Lem. Ambil bola ni. Okey, buat got. Oh. Yes, good dua. Go. Dua. Tempat yang sama, okey. Good dia, kejar bola. Good, move. Yes, tiga. Okey, dah Move, kejar bola tu. Kejar. Yes, good, move. Yes, good. Tempat yang sama. Nampak ya? Ingat lebih baik, baik. Sekali lagi. Nak tengok sekali lagi tak? Okey. Harap-harap tengok. So, bagaimana saya slice bola ni? Soalannya tadi, macam mana slice? Macam mana Lizija buat? Ha? Itu yang soalan dia. Ha, so, sekarang ni, macam mana Miss Boon Sidik buat? Ya? Ha? Kita okay, Nak kena tengok dia bolanya, dia dari oh, belakang. Okay, so, good move. Ya, tu dia. Good move. Ha. Kejar, move. Yes, good move. Come on, good. Good. More. Kerja. Good. Move. Okay. Come on. Good. Yes. Kerja. More. Yes. sudah. dia. Okay. Eh? Ini sebelah kiri dan ini sebelah kanan. Itu hari digunakan oleh Lizia iaitu bola-bola yang di bawah. Bukan di atas. Di bawah. So, apa kau buat? Leretkan bola ni. Sini sikit. Ya. Eh? Apa yang dia buat ialah bola-bola potong untuk slice. Sana sikit. Jadi, bola. Okey flow je terus. Ini tinggi. Kita tak nak tinggi. Flow kan. Aku nak kejar bola ni. Okey, tengok sini. Ini bola-bola slice yang daripada sisi, iaitu daripada sini. Macam ni kita nak slice. Dorongkan aja. Okey. Good move. Ah, ini dia. Tu dia. Yes. Okey. Good move. Ah, ini dia. Dia potong. Yes. Good lagi. Good move. Dia Tu dia. Yes. Satu lagi. Come on. Good. Ah, ni daripada tepi. Tu dia tempat yang sama. Adakah ia nasib? Tak. Ia sebagai satu latihan yang telah dilatih banyak kali ya, banyak tahun, maka bola tu akan ikut kepada sasaran yang kita nak. Okey ya. Pada soalan yang lainnya, okey. Okey. Daripada Nur Syam ya. Assalamualaikum. Datuk boleh tunjuk tak cara grip cara grip tangan yang Datuk guna untuk defend double? Ha, okay? Maka sebab itu, saya dulu, kalau saya nak defend yang terbaik, apa yang saya buat, saya pukul dinding. Pukul dinding ulang-ulang-ulang, nanti di situ akan terasanya lenguh, penat, tangan jadi keras. Tetapi ulangannya terpulang dekat you. Macam mana you nak training double. Sebab dulu, saya main double juga ya main double juga. Jadi daripada double saya gunakan skill-skill double tu kepada single. Jadi maka sebab itu anda lihat tadi bagaimana saya nak potong bola, macam mana saya nak bagi feeding dan sebagainya, ialah semuanya daripada grip. Ingat ni baik-baik bahawa satu pukulan satu grip. Kalau pukulan tu ada 100, semuanya ada 100 grip. Bukan satu grip untuk semua. Bola-bola potong sebelah kanan tadi, tak boleh gunakan grip yang overhead. dan di sini ialah peranan bola-bola yang kita nak defend. Kita nak defend bola-bola ni, kita harus gunakan grip yang betul untuk bola-bola yang tertentu, ya. Ini soalan cukup bagus. Assalamualaikum ya, Datuk, boleh tunjuk cara grip uh, grip tangan yang Datuk guna untuk defendable, ya? Saya akan tunjukkan ni uh, sebagai uh, soalan yang terakhir. Setidak-tidaknya anda dapat uh, apa yang uh, yang anda apa tu? Anda uh, cari ya, anda tu untuk Nur Syam, ya okay sekian terima kasih badminton tengok saya hanya grip kecil je ha, kecil je so apa yang saya buat ialah untuk defend ni double biasanya orang banyak gunakan dia terlebihkan dia so untuk saya tengok eh kenapa kenapa raket saya ada bonjol di belakang untuk bonjol di belakang ni saya gunakan ialah untuk saya grip tiga jenis grip ni jadi bila untuk grip yang sini saya pegang ni jadi bila saya semis berapa kuat pun bola tak akan tu jadi saya gunakan tu supaya bola yang saya uh, raket yang saya pegang itu dia melekat betul-betul saya boleh gunakan. Jadi ini dia. Jadi untuk uh, double tu yang penting ialah pukulan flat iaitu raket mesti tengok ni. Di sini ada benda flat ni ya. Satu uh, ni daripada flat 1 2 3 4 5 ada 6 flat semuanya ya. Ada 1 2 3 4 5 ada 6 enam, 7. Uh, 7 enam, tujuh. Tujuh flat ya. Betul ke? Ah uh, tiga, empat, lima, ah uh, enam, ah uh, tiga, ah uh, semuanya ada enam, lapan, lapan petak. So untuk main double ni, yang penting ialah ini dia, hempasan yang ini. Ni jari ni main peranan untuk kita lock. Nanti saya akan tunjuk. So bila saya tengah nak berjaga tu, ini dia. Muka reket lurus, luruslah. So bila bola yang kat sini ini senang, pasal kita dia panggil backhand grip. Ini behan yang digunakan untuk backhand forehand. Jadi ini dia, flat. Jadi kalau untuk flat ke sana, saya harus flatkan sini. Batang raket yang flat ni saya akan gunakan flat untuk. Jadi bolanya akan jadi flat. So, anda boleh lihat dekat sini. Nanti uh, abang Karim ni agak sini, dia akan lihat saya punya gripping macam nak orang tembak saya. Jaga kiri kanan. okey jaga sini sikit bang. so tengok sini. Saya akan gunakan. Jadi anda lihat bagaimana saya gunakan bahan itu. Okey, bolanya uh, flat, keep attacking, keep on attacking flat. So ini tengok. Good move, good. Flat, good. Flat, flat. Ikan tema, gua tajam. Good move, okey. Uh, tembak, good. Yes, good. Mau tengok, tu, tengok, tengok ni. Good move, yes. Good move, tengok saya gunakan flat. Good, move flat, good. Good flat, good move. Yes, good move. Yes. Good move, yes, good move. Yes, good move. Yes, smash, come on, good move. Yes, good move, yes, good move. Yes, good move. Yes, smash, yes. good move. Yes, good move, tengok ni. Ya, siapa saya gunakan bola-bola flat ni? Saya gunakan bola flat, flat, nampak tu? Sebab so, raket saya, saya pusing. Jangan terburu-buru. Jadi yang penting bolanya flat. Jadi saya nak tunjukkan kat sini. Tengok, di sini anda pun dah lihat bahawa ini dia. Sebelum bola sampai saya dah ambil kat depan. Ini grip memang gunakan grip ini. Jadi apa yang jadi tengok baik-baik bahawa sebelum saya pukul kalau saya nak flat bola ni saya reket tak boleh macam tu. Bola naik atas. Jadi maka sebab itu penerjahan bola saya ni reket saya terhadap bola mesti ambil dalam masa yang tepat. Terlambat bola pergi tempat lain. Okey. Okey, contoh dia. Okey, one kau dulu. Semua saja sini. Anda lihat ya, bagaimana walaupun saya dalam keadaan statik, saya biar saja. Saya tunggu bola tu. Tunggu bola datang, saya akan bagi dalam kiraan 3 atau 4 terpulang. Tapi dia smash. Lihat saya punya tindakan. Okey. Macam ni. Ini saya servis ya. Okey, smash. Tengok macam mana saya buat. Tengok macam mana saya boleh dapat deria ni. Itu adalah daripada latihan. So ini yang perlu tak payah kita nak acah-acah tunggu. So ini saya suruh temis kat saya sebenarnya. Kalau kat tepi pun sebenarnya boleh. Tapi ini dia panggil ketangkasan. Berapa tangkas aku nak kau semis kuat ya. Okey, kawasan ni contohnya ya. Jadi apa yang saya buat saya akan relax dulu dan saya ada kiraan sebelum bola tu sampai. Jadi di situ berapa cepat saya nak pegang raket. Okey, kalau saya main pedang inilah pedang saya ya. Pedang saya ini ya. Jadi macam mana dia nak usik badan saya. Okey, contohnya. Okey, got mic. Okey, tunggu. Flat one, flat. Aku dah cakap flat. Jadi kuat, ini tak ini tak kuat. Engkau hanya jangan takut. Okey. Paling tidak kalau kena pun mata buta. Paling kena sini pun sakit. Itu aja. Jangan tahan-tahan, smash saja. Okey, cara kau jaga macam nak smash kuat tapi smashnya tak kuat. Sebab aku nak tunjuk ni apa yang harus ada. Defend yang terbaik dunia Yang pernah saya kenal Ialah Jalani Sidik Adik saya Okey, semestinya Defendnya macam kayu Macam papat Tetapi ini dalam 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 istilah ini Macam mana kita nak defend Ok Untuk defend Chong Wei Bertahun Train dia sampai bertahun-tahun 5-6 tahun Sampai dia dapat defend yang itu Itu maksud dia Jadi ketangkasan daripada Mata Okey, Saya bagi ini Saya akan tunggu kau Contohnya So macam mana saya nak gunakan grip ni Untuk pulangkan balik bola Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima. Yes, good. Move. Smash. Satu, dua. Yes, good. Move. Ah, ha, tengok tu. Macam mana saya nak buat? Okey, tunggu. Satu, dua. Yes, good. Move. Ah, ha, tu dia. Ah, tu. Ini dia. Ini yang kita hendak. Maka sebab tu, jangan lari. Nak smash, smash lah. Tetapi ini dia panggil ketangkasan. The more you practice, the more you become perfect. Ya, nak bagi, nak jadi bagus you need to be very perfect. You mesti tahu apa yang you nak. Ini maksud dia. So, kalau untuk yang cepat. Okay, Johan jaga sana. Aku nak kau attack, keep on attacking. So, di sini ada satu kaedah pula. Ya, yeah, kaedah. So, aku, saya akan tunjuk bagaimana saya nak bagi dia suruh smash. Bola datang, semua bola dia harus selamatkan dan smash. Okay, ready? Good move. Okay, dia. Wow. Move. Kuat, Yuan. Kuat. Yeah. Jangan tahan-tahan. Good move. Yes, good. Puncanya pasal kau slow down terus tembak kau siap tembak saja jangan takut tembak saja okey rek okay, gere smash kuat gol Move, yes squat move ah, saya pula kena net cantik nah, jangan terburu-buru smash saja okey rek good move yes good move yes good tengok good move okey smash kuat ah lagi kuat move yes kuat lagi move yes good move yes kuat lagi move tu dia. Serungkan, yes. Good, mouse. Baik lagi, good. Move, oh, yes. Uh. Okay, tukar satu lagi, last. Fahamkan baik-baik, ya. Iaitu, grip ini menentukan. Jadi, kita mesti nak ada ruang. Sebelum bola sampai, dah ada ruang untuk kita balas. Kita tak boleh, dah sampai baru nak pukul. Tak boleh. You tengok, ya. Apa yang saya buat, saya ada masa bila nak undur, bila ke depan, bila saya terjah. Tengok ni baik-baik. So, maka sebab itu, peranan mata dan pirasat bola tu nak pergi mana itu yang utama so kena banyak training baru boleh tahu okay last okay okay then go move yes good move good go, work go, kuat come on kuat good move yes good move yes go move kuat go ready move yes go move yes come on good move yes move lagi kuat lagi come on good move yes good move whip lagi kuat lagi come on lagi kuat lagi lagi kuat lagi. Move. Lagi kuat lagi. Come on. Good lagi. Good. Move. Yes. Good. Okey. Lama-lama sangkut. Okey. Itu saja saya nak cakap. Ya? So, saya harap apa yang telah saya tunjukkan untuk siri akhir ini, iaitu soal jawab, saya harap anda semua dapat sedikit sebanyak daripada penerangan saya, ya, tutorial saya sedikit sebanyak untuk sebagai satu daripada pengetahuan untuk anda. Ya? Jadi di sini saya telah tunjukkan beberapa itu kaedah-kaedah ada yang advance, ada yang biasa. So saya harap daripada sini yang ke-10 ini dapat menemui dapat memenuhi sedikit sebanyak cita rasa anda untuk dapat belajar daripada modul-modul yang tertentu ya. Saya harap daripada akhirnya modul ini anda semua dapat terhibur ya dan saya juga minta maaf kalau ada salah dan silap. Ini adalah cara saya, formula saya, ya. Tapi jangan lupa ya. Nanti di akhir siaran ini masukkan lagi soal jawab anda tu, komen dan saya akan jawab di akhir siaran ini, ya. Saya harap daripada sini apa yang saya cuba nak kongsikan kepada anda ialah ilmu badminton yang mana ia dapat dikongsikan. So untuk saya Buat apalah saya nak simpan ni. Kalau boleh saya memang nak share, sharekan kepada anda semua. Setidak-tidaknya anda dapat, aa, dapat beberapa teknik-teknik yang boleh digunakan pakai, ya, untuk anda punya permainan badminton. Tetapi kalau anda nak, -nak bagus, tiada jalan lain. Anda harus praktis, praktis, praktis. Baru ianya make perfect, ya. Tiada jalan shortcut. Aa, nombor satu memang, penat, letih, lesu, bosan. Nombor dua memang akan jadi kuat. Nombor tiga akan jadi laju, nombor empat akan jadi cepat, nombor lima akan jadi spontan. Spontan itu maksudnya ialah ianya akan jadi mahir, semahir-mahirnya. Bola datang ke boleh boleh tahu. Kalau orangnya masih masih miss timing ke dan sebagainya ialah disebabkan oleh tak cukup latihan. Latihlah sama sama lama akan akan jadi akan jadi bagus secara automatik Itu saja yang saya nak bagi tahu kepada semua. So, uh, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wadayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kita jumpa lagi di aisyah rani sekian terima kasih Sampai kita jumpa lagi ya. So terima kasih daripada anda semua, daripada penonton-penonton dan peminat-peminat yang telah menyaksikan daripada video rekaman yang saya telah buat, daripada soal jawab, daripada penonton-penonton ya, daripada minggu yang lalu jadi itulah dia sebahagian daripada sorotan video yang saya telah sajikan kepada anda ini mengikut kefahaman saya ya. tidak ada saya nak beza-bezakan tetapi apa yang penting apa yang penting di sini ialah saya dapat saya dapat menjawab saya dapat rumuskan apa yang sepatutnya anda harus faham daripada bagaimana hendak ah uh, mengatasi masalah-masalah yang tertentu seperti yang tadi saya cakap tu backhand ya backhand adalah kunci utama banyak orang bukan bukan senang uh, untuk membuat backhand tu kerana daripada badminton ini yang penting ialah memang harus banyak latihan apa saja yang depan ke macam tadi ada net macam ada, ada servis tadi macam mana bola uh, bola chop tadi bola potong uh, macam mana bola defend bagaimana serangan sebelah sana ini adalah semuanya adalah berkisar pada uh, kemahiran dalam badminton. Jadi maka sebab itu sebelum anda menjadi seorang pemain yang hebat, dapatkanlah dia ada dua perkara. Satu ialah kalau katakan tak pandai main, betulkan dulu main dulu. Main dulu sudah dapat kefahaman daripada permainan tu, dah dapat cara main baru betulkan kepada fizikal. Fizikal itu daripada kekuatan tangan, daripada pernafasan, larian, baru anda akan dapat sebenarnya akan dapat apa yang anda inginkan. Banyak pemain-pemain Dia -pemain uh, mukul pun tak boleh Tetapi dah betulkan kepada uh, Shadow footwork dah terlalu banyak Jadi dia tak masuk Jadi yang penting ialah Kalau pemain-pemain Atau budak-budak tu uh, Tak dapat uh, main dengan sempurna Bagi dia Bagi dia main uh, Supaya dia dapat rentak dan pukulan Dah setelah dia dapat Baru masuk kepada uh, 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 Physical dia Setelah masuk physical Baru akan kita susun Kita, kita organiskan permainan dia Dan lepas itu Dah bagus baru kita masukkan kepada uh, ajuan kepada speed uh, power dan sebagainya. Okey ya. Jadi nanti saya akan uh, uh, buat ulasan lagi, uh, rumusan lagi dan sekarang ni saya akan uh, masuk kepada uh, uh, soal jawab ya. Uh, jadi soal jawab yang saya akan uh, uh, bacakan kat sini ialah daripada Syasmir Rahman ya. Uh, soalannya bagus ah uh? uh, pada saya bagus ya. Uh? Datuk Raket murah dan mahal memang ada beza ke? Apa raket best nak pakai? Okey ya. Jadi raket ini ter, ter, terpulang pada pada sebenarnya pada fizikal satu-satu satu pemain ya. Pemain yang dah main raket apa pun tak ada masalah. Ya. Dia mereka tak ada tak ada masalah macam nak adjust raket tu tali kendur ke apa ke itu yang dah pandai main kerana teknik yang mereka mereka ada tu dah boleh menguasai bola yang datang daripada atas bawah dan sebagainya rentak rentak pukulan dan juga feeling daripada bola ajuan bola yang berapa jauh sampainya dan sebagainya jadi kalau katakan main double pemain double atau pemain single jadi yang penting ialah raket raket mengikut kemampuan dan kesesuaian anda semua. Jadi raket ini dia ada banyak kategori. Kalau dulu awal-awalnya daripada raket Carlton dia ada raket reket kayu, reket kayu. Kita panggil raket kayu yang terpaksa dah habis main kita press. jadi itu kemudian kita ada raket standard steel. kita ada raket ah raket apa dibuat daripada karbon yang banyak daripada karbon awal-awal. Kemudian ia masuk kepada titanium dan sekarang kepada dan sebagainya. Jadi di sini kepada anda sebagai seorang pemain yang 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 penting ialah mengikut kesesuaian dan ikut deria rasa sendiri. Maksudnya ialah bila ada anda pegang, pegang raket yang disiap tali itu, anda akan tahu eh raket ini macam sedap lah. Sedap lah tu. Ah ha, tapi raket ni macam berat, tak rasa tak sedap, tak sedap lah tu jadi ikut kesesuaian sebab pemain-pemain yang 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 top ya yang yang bagus-bagus apa semua mereka sudah ada kalinya di custom. Custom mengikut situasi berat. Macam sekarang ni ditaruh pemberat, ditaruh apa semua tu mengikut kepada kesesuaian pemain tu sendiri. Jadi kalau anda ni sebagai seorang kaki kaki smes, saya panggil kaki smes yang suka main attack, carilah raket yang kepalanya berat sedikit supaya hempasan raket dia seimbang dengan bola yang datang daripada impact tu, kalau tidak benda tu akan jadi, tidak, tiada impact, jadi ia menggunakan banyak daripada kekuatan lengan tangan you jadi itu yang jadinya tangan you akan jadi sakit kerana impact yang kita nak hempas bola tu, bola yang datang kita nak hempas dia tidak tidak selari dengan hempasan yang tu. So maka sebab itu dia terlalu gunakan force, dia terlalu guna kekuatan sehingga kan you punya kena tennis elbow, uh, frozen shoulder, yani uh, you punya bahu jadi keras sakit dan sebagainya. Kadang-kadang kalau raket terlalu berat sangat you hempas selalu kena kat sini dan selalu katakan you main suka lock, uh, lock you punya, you punya wrist, dia banyak kaedah dia. Uh, jadi Uh, mengikut You punya kesesuaian Tanya saya Daripada uh, nasihat uh, Nasihat saya Kalau you pergi Dekat kedai tu Kedai sport shop dah, You pegang raket tu You pegang Sebab kekuatan you hanya you saja yang tahu orang lain tak tahu. Jadi kalau you biasa angkat besi ya, ha? ha, sini you punya tangan ada telur dan jadi bila you smash you you takkan you yang takkan tahu ada setengah tu tangannya halus. Jadi you saja yang tahu. Kita hanya tengok daripada macam saya kalau you tanya saya saya akan tengok daripada pukulan sedap ke tak sedap untuk saya sebagai coach. Jadi bila saya tengok bunyinya wah ini sedap. Ha, ini ni rekat apa kau pakai? Ah ha, ini betul untuk kau. Tapi saya tengok eh kenapa pancis tu tak ada tak ada tak ada keluar? Ini mungkin batangnya tengah-tengah keras. Jadi uh, uh, dia punya dia punya frame-nya ada yang lonjong, ada yang bulat dan sebagainya. Macam-macam. Jadi mengikut kesesuaian daripada you sendiri. Ha, pilih rekat yang you pegang aja. Eh you rasa eh, eh ini macam sedap ni macam sedap tu sedap lah tu. Ha, jadi jangan jangan konflik, jangan flicker minded you. Inilah itu tengok orang, wah ini raket mahal, engkau boleh nak beli. Ha, tetapi main tak sedap. Jadi ini kena fahamkan kepada anda ni, ya, soalan yang bagus tadi ya. Jadi ha, pilih kepada raket yang you rasa sedap, ya, kalau katakan orang ni dia nak beli yang mahal, aa, ter ya, rasa sedap, tetapi dia ada kemampuan sebanyak itu, so pakai dan mahirkan saja, dan mahirkan saja pergi yang to tolong pasang tali itu untuk dapatkan aa, kesesuaian tu bunyi je atau tension, tension reket, ketegangan tali itu mengikut sendiri, itu nasihat saya Okey ya yang kedua aa, soalan kedua ialah daripada Azrul Nazwan 2 eh? Latuk boleh explain tentang jarak kontak point shuttle sebelum smash untuk mendapatkan smash yang baik. Ha? Ha, ini pun satu soal yang baik. Ha? Maka sebab itu bukan senang. Jadi daripada kontak point smash ni, yang paling sedap ialah ini yung, Bola yang kat bola kat sini tu paling sedap. Bola mesti di depan you. Mesti di depan sana. Okey, mesti di sini. Ha, ini baru sedap. Tapi kalau di belakang sana, susahnya pasal bolanya tegak. Kalau katakan di atas bolanya tegak, bolanya tegak susah. Jadi bola tu kalau nak smash yang paling sedap apabila bola sedang pusing ha? apabila sedang pusing engkau hempas saja ya Allah hempas bola ni tapi kalau dia naik atas turun macam itu kita jadi susah kerana kita nak mencari ruang yang besar mencari ruang yang besar untuk dia empas tetapi kalau katakan bola tengah pusing macam itu walaupun dia tinggi kalau you boleh lompat lompat tetapi ini yang adalah masa yang terbaik untuk bola kepalanya macam itu bah ha, kepala ha, kepala ha, ini paling paling sedap. Jadi bola sedang begini ya. Ah ha, ini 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 paling sedap. Ha, bola sini ini paling sedap nak hempas antara bulu dengan kepala. Kita hempas bola tu. Tetapi kalau bola datang macam ni tegak macam ni, ini susah. Ha, ini susah. Kita boleh menghempas bola ni secara terus. Kita hempas bola ni secara terus. Ini dipanggil smash data. Ha, jadi kalau katakan nak smash yang paling sedap ialah posisi bolanya sedang macam ni. Ah ha, sedang macam ni tengok ni. Sedang macam ni you, you kejar bola ni, you hempas bola ni kalau kata atas atas. Jadi anda selalu mesti di belakang bola. Di belakang bola ah, ha, di belakang bola. Baru sedap. Ha, dan ketika itu sebelum bola tu sebelum dia habis. Kalau dah habis dia pusingnya macam tu, Semis tak sedap. Smash akan jadi sebu dan sebagainya. Jadi yang penting ialah yang penting ialah bila bolahnya sedang macam ni ya, macam ni. Ini adalah paling paling sedap. Jadi macam itu itu yang yang boleh dihempas sekuat mungkin pun tak apa. That's why pemain-pemain yang banyak yang yang kita tengok daripada All England yang lalu apa semua banyak yang gunakan smash yang pemain tinggi-tinggi semuanya bergerak bila kita bergerak-gerak itu, kita mempunyai satu rhythm. Rhythm iaitu kita ke belakang, ke depan, tetapi kita nampak bola tu, iaitu yang kita sentiasa mencari rentak. Kita tak boleh berdiri, tiba-tiba bola datang, tak tak mungkin. Jadi, maka sebab itu, daripada kelincahan kaki pergerakan bebas itu menentukan bola yang nak dapat. Jadi, bila dapat saja bola yang kita nak cari, itu kita boleh smash. Kita nak lompat ke dan sebagainya. Seperti tadi yang saya tunjuk dalam a uh, dalam uh, uh, a yang saya tunjuk tadi bagaimana uh, si uh, Salim dengan Budin dengan juga Rizwan bagaimana dia lompat melalui bola. Di situ kamu boleh check balik. View balik yang sudah-sudah yang saya telah tunjukkan tu bagaimana bagaimana cara mereka lompat. Itu adalah yang terpenting. Ha bagaimana mereka lompat itu adalah daripada ajuan yang saya beri kepada dia. Tapi dalam permainan kadang, -kadang tak dapat. Jadi ini dia. Jadi daripada hempasan raket tu, hempasan raket tu dari gegaman raket yang saya cakap tadi, bagaimana you nak hempas itu adalah terpulang kepada kepada individu bagaimana dia ampas, you kena grip itu yang saya cakap tadi raket tu yang belakang tu bonggol yang belakang tu saya saya besarkan supaya bila saya ampas raket tu raket tak akan terbang dan grip ni main peranan dan pertukaran grip juga main peranan jadi itulah itu yang saya nak bagi tahu tadi contact point yang sebaik ialah sentiasa di belakang bola You unduh untuk unduh lepas tu you nak smash you mesti tahu nak lajakkan badan supaya itu gunakan full smash kalau tak ada full smash untuk hak untuk smash yang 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 menutup smash separuh harga itu juga pusingan yang penting supaya contact point daripada pusingan tu ngam dengan bola yang nak sampai yang saya cakap tadi tu. Begini, tempas sini terus baru boleh. Baru bola tu akan jadi tajam, jadi kuat dan juga bola tu akan terplanting a uh, pelanting uh, ke ke kok sebelah dengan dengan keliru atau yang sebagainya. Maka sebab itu ini perlu latihan. Sebab kalau tak ada dengan bahu dengan lengan semua akan jadi akan jadi sakit sebab dia panggil miss timing bukan miss bun, miss timing ya ingat ni ya. Jadi itu saya harap saya dah jawab soalan tu. Kalau bola tepi nak potong itu lain ya kita kena potong. Jadi itulah yang yang saya cakap tadi ya. Jadi ini ada soalan yang ketiga. Uh, iaitu uh, Amir Abdullah. Ya. Salam Datuk. Macam mana nak return spin net, uh, spin, spinning net short opponent? Uh, itu spinning net short opponent uh, daripada, daripada opponent itu ada macam-macam. Kalau yang tangan kiri dia ada cara lain. Kalau yang tangan kanan ada lain. Kalau yang bola jolok-jolok ini, jolok kanan, jolok sebelah kiri. Jadi ini ada macam-macam. Jadi untuk meng, untuk kita nak return bola-bola yang spinning ni, anda harus betul-betul practice saya untuk saya biasanya saya akan gunakan drop shot drop shot bagi dia jolok macam tu dia bola tengah pusing kita angkat kita tak boleh angkat sesuka hati ya kita kita hanya daripada pusingan bola tu bola tengah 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 pusing tu jadi bola tengah pusing habisnya pusing kita kena angkat jadi ini adalah satu latihan technical yang anda harus buang masa ke arah tu jadi tolong baling bola digulung ke ataupun orang di depan tu drop shot patu naikkan dia gulung kita praktis angkat. Ha, itu saja. Ha, tak ada jalan lain. Kalau tengah main tak mungkin you boleh dapatkan kaedah tu. Kecuali you praktis melalui bola-bola balingan. Baling you baling you gulung bola tu ke yang penting ialah ayunan. Yang penting keseluruhan ini ialah kalau anda sedang berlari mengejar bola spin. Itu bukan senang nak buat. Kecuali bola spin ini ialah yang mana you tengah taruh net dia spin, itu senang sikit kerana kita tengah tunggu tunggu habis bola tu baru kita boleh angkat sebaik-baik mungkin daripada hempasan dan waktu tengah spin kita tak boleh angkat slow kita harus petik bola tu supaya bola yang tengah spin tu dia tak kena net kalau kita angkat dengan lembut je tu dia kena net pasal bola tu tengah habis spin dan power tak ada jadi yang penting ialah setelah spin kita harus petik bola tu kita harus hayun bola tu sekuatnya sampai dia naik atas balik bila naik atas balik jatuh jatuhnya macam ni lurus. Ha, ini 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 satu lifting yang baik. Tapi kalau kita angkat dia perginya macam ni, pergi macam ni itu untuk untuk opener memang sedap dia akan smash. Tapi kalau datangnya lurus macam tu naik tinggi, aa, itu susah sikit pasal kalau kita nak smash kita harus saut daripada atas untuk kita tajamkan bola tu. Ha, jadi ini ya. Jadi aa, maka sebab itu aa, saya nak bagi tahu daripada net spin ini anda harus ha, Praktiskan, ah, ha, praktiskan macam-macam cara sebenarnya. Hmm. Jadi ini saya hanya bagi satu kaedah, iaitu you kena praktis. You tak ada, you tak boleh, uh, you tak boleh uh, dapat dari permainan tu, you dapat spin tu sendiri. Uh, ini angkat daripada bola spin tu. Spin tu ada macam-macam. Ah, -macam. ha, kiri, kanan, depan tu. Daripada net saja ada lebih ke belas-belas jenis net yang kita harus uh, ambil. Ya, itu saja. Ya. Okay. Uh, okay, Okey, ni ada satu last kali iaitu daripada Megat Apple ya. Salam Datuk. Kalau smash go vision itu smash ketuk ke? Pendapat Datuk sikit uh, pendapat uh, uh, bagi pendapat Datuk. Okey ya. Uh, smash go vision ini dia ada dua jenis. Dia ada ketuk dan juga dia ada full smash. Go vision mempunyai satu kekuatan yang semula jadi. Saya lihat daripada bola-bola waktu dia muda dia hanya pukul biasa je tapi bolanya memang kuat power dia memang kuat bolanya sampai ke hujung lagi sampai ke hujung dia dia bukan smash bunyi dia slow macam tu dia punya sampai ke hujung itu dia panggil power original yang memang memang ada pada dia tu So maka sebab itu bila dia kat belakang dengan a uh, Tami Kyong dia smash tu rasanya macam macam bunyinya macam sedap aja. Memang macam tu. Dia Tan Bung hiong ini smash-smash yang yang memang dia original. Nampak je dia biasa tetapi perginya bola tu memang sentiasa ada power. Jadi ini yang saya nak saya nak uh, katakan tadi memang mereka ada dua jenis smash uh, iaitu smash ketuk dengan smash full smash. Kalau smash full smash ini memang memang susah uh, susah nak ambil kerana powernya sampai ke ujung. Kalau kita terlambat kita nak balikan susah. Kecuali kalau kita dah dapat agak bola nak smash mana, itu adalah satu satu cara yang yang terbaik. Maka sebab itu, waktu dia tengah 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 bagus, ketika itu semisnya memang memang banyak. Ya itu yang smash banyak. Jadi itu yang susah main dengan dia. Jadi untuk menyenangkan orang yang depan, ya. Jadi dia smash smash yang depan tinggal sambut sambut. Tapi kalau dia ketuk ketuk ketuk, dia opener dah tahu dia mesti dah tahu macam mana kan depan. Jadi pemain depan jadi susah. Ha, ini saja ya. So, jadi untuk rumusan yang uh, uh, untuk rumusan yang Uh, seterusnya ya uh, saya buat rumusan uh, itu tadi ya dari soalan-soalan tu saya dah habiskan untuk empat soalan tadi jadi saya akan rangkuman semua daripada apa yang telah saya berikan kepada anda semua ya dari isi kandungan tu jadi yang penting ialah um, seperti saya cakap saya telah ajukan saya telah tunjukkan kepada anda semua iaitu kepada modul-modul siri yang saya telah uh, uh, berikan kepada anda iaitu daripada siri 1 dan siri 9 dan sekarang siri 10 soal jawab. Jadi daripada kefahaman saya ialah pelbagai modul terdiri daripada fizikal, teknikal, taktikal, mental telah saya ajukan kepada anda semua. Dan juga pelbagai latihan yang telah saya usulkan kepada anda supaya untuk anda tahu dan tatapan anda sebagaimana yang saya telah berikan iaitu daripada basic daripada intermediate, daripada advance ya dan kalau pemain-pemain yang ini superior advance saya tak tunjuk lagi. Superior advance dia pemain-pemain elit yang betul-betul boleh menang pertandingan itu superior advance. Tetapi saya hanya tunjukkan sebab pembelajaran ini pembelajaran program teknik aa, asas badminton jadi saya akan aa, saya hanya tunjukkan tu. Jadi jadi daripada aa, ini aa, daripada apa yang sesuai juga untuk beginner, untuk intermediate advance dan percayalah Ah, ha, percayalah anda semua bahawa modul-modul yang saya telah berikan ini ialah memang boleh untuk meningkatkan pemain-pemain yang anda jaga atau anda sendiri. Tapi yang penting anda fahamkan, ya? fahamkan macam mana nak menjelaskan modul-modul itu. Jadi untuk uh, jurulatih, uh, untuk jurulatih saya ingatkan kepada jurulatih lagi bila kita nak ajukan uh, banyak perkara kepada pemain-pemain itu kenallah dulu pemain-pemain ini daripada expect apa yang mereka mempunyai ya ya daripada aspek fizikal daripada aspek teknikal daripada expect uh, dia, dia dia rasa dia daripada expect uh, penangkapan dia penerimaan ini adalah satu kaedah yang sangat penting untuk kita membina player jadi kalau kita dah tahu pemain-pemain yang kecil tu sudah ada power atau kelincahan, jadi kita bina daripada situ. Jadi kita tak boleh nak samakan dengan yang lain. Tapi untuk larian apa semua sama. Tetapi dalam kaedah modul, kita harus tahu bagaimana kita nak mengolahkan, nak membeza-bezakan pemain-pemain ini. Jadi ada yang tinggi, ada yang rendah, ada yang kecil tapi lincah dan sebagainya. Ini supaya uh, supaya anda harus tahu bahawa supaya mereka ini akan sentiasa tahu nak gunakan bagaimana kaedah-kaedah yang mereka latihan di dalam pertandingan Contohnya seperti saya pernah latih adik saya sendiri sebagai pemain nombor satu dunia Yang pernah menjandang nombor satu dunia, Rachid Sidik, tinggi, lampai badan badan memang a uh, uh, long live tetapi a uh, ni dia gunakan banyak banyak uh, dia punya intelligence uh, ke, kebintaran nak menang bagaimana fitness dia kita bina dia sampai heartbeat dia kita turunkan sampai uh, below dan 35 uh, 35 detik dalam satu satu masa uh, satu satu minit 35 kemudian uh, saya telah jaga Roslin Hashim sebagai pemain yang lari uh, lari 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 semestinya kuat juga tetapi dia banyak berkisar kepada uh, kepada teknik uh, teknik uh, balikkan bola dan sebagainya dia berkisar pada nafas dan Datuk Lee ialah kepada kecekapan dia untuk membunuh bola untuk cari pembunuh bagaimana dia nak cari olahkan bola tu untuk memancing untuk membunuh jadi ini membuluhkan kelincahan jadi itu ya akan tetapi jurulatih dan ibu bapa juga main peranan bagaimana dapat memberi nasihat-nasihat ini kepada mereka supaya mereka sentiasa, be mereka sentiasa belajar dan jurulatih sentiasa mencari modul-modul yang terbaik untuk player untuk player yang sesuai supaya mereka dapat dapat apa yang sebenarnya mereka apa tu mereka perlukan ya. Kemudian dan satu lagi di samping itu saya itu juga sentiasa fikir bahawa bahawa kalau kita bagus jangan kita rasa bagus. Ha, tetapi harus diingat bahawa kalau kita bagus kita akan selalu diperhatikan ya siapa yang main kalah dah tentu tak puas hati bila tak puas hati Mereka akan selalu cek ya. kita akan selalu semak apa yang menyebabkan dia kalah jadi setelah dia kalah dia tak puas hati dia akan cek anda ha. oh kamu bagusnya sini bagus sini jadi apabila you sudah dijadikan main target itu senang untuk saya ha, dia akan tanya banyak orang macam mana kalahkan dia macam mana kalahkan dia dah tentu dia tahu maka sebab itu daripada segi persiapan itu sangat-sangat penting ya ha, jadi daripada keseluruhan ini dari tajuk-tajuk yang saya telah aa, aa, berikan kepada anda yang daripada sembilan sesi sembilan siri yang lalu ialah seperti pemanasan badan dynamic ya ingat ya ha, itu boleh tengok view video yang lalu tu pemanasan badan dynamic iaitu pukulan bawah lepas tu pukulan atas Pemakanan dan motivasi. Kita perkembangan teknik asas kepada kemahiran lanjutannya, advanced skill ya. Lanjutan tu, bagaimana daripada pukulan tu kepada advanced skill. Dan itu pukulan atas. Dan kemudian perkembangan teknik asas ke arah kemahiran lanjutan bergu, ya, advanced skill juga. Kemudian ada iaitu uh, latihan tubi dan drill, ya, uh, uh, shuttle drill. Shuttle drill. Kemudian yang itu dan yang last sekali ialah daripada ini sesi soal jawab dan dan apa tu dan rumusan yang sekarang ini. So sepanjang program ini juga anda harus tahu bahawa apa yang saya cuba cuba terapkan ya kepada kefahaman anda semua daripada zaman zaman berubah zaman badminton sekarang ini ialah kepada teknik-teknik pantas, cepat, tangkas iaitu dengan pergerakan bebas yang cepat dan sebagainya ialah zaman sekarang. jadi kalau zaman dulu gunakan lob, drop, lob, you, tak bagi tak ada smash pun tak apa. Tetapi untuk sekarang ini permainan sudah berbeza kerana opponent akan sentiasa mengasak kita daripada tekanan-tekanan ni. Jadi daripada sini maka anda harus tahu bagaimana untuk menerapkan daripada cara permainan yang agresif, cara permainan yang pantas, cara permainan yang eksplosif, cara permainan lompatan, cara permainan smash yang kuat, cara permainan taktikal, teknikal. Jadi ini adalah merangkumi semua aspek daripada kita punya persiapan fitness tu. Ya. Jadi base nya fitness. Jadi dari daripada keseluruhan ini, jikalau anda Tahu bagaimana uh, uh, anda nak olahkan modul-modul uh, daripada uh, uh, daripada macam-macam nak beri latihan kepada players. Jadi ini yang boleh dapat uh, berkembang. Jadi dan juga bagaimana untuk mendapatkan uh, rhythm nak pecahkan rhythm tempo-tempo uh, apa tu tempo-tempo uh, untuk apa untuk uh, terhadap opening uh, macam nak pecahkan tak tahu itu adalah satu daripada elemen yang sangat penting daripada bab tactical ya kemudian daripada key point ya key point yang saya ajukan kepada anda semua ya iaitu nombor satu, belajar masukkan bola dulu belajar masukkan bola dulu ini key point yang pertama yang kedua ialah Ketama, pertama maksudnya ialah daripada technical skill masukkan bola masukkan bola lepas tu praktis ketajaman lepas tu praktis kepada sasaran setelah praktis sasaran ialah praktis kecepatan berapa cepat nak masukkan bola kat situ dan kelima ialah kekeliruan kiri atau kanan keliru yang nombor dua ialah daripada bab fizikal. Ya, fizikal tu memang penat. Fizikal itu maksud ya daripada fizikal itu tenaga kita nak bela tenaga. Kalau kita angkat besi dah tentu penat, letih, lesu, bosan. Begitu juga dengan nak training larian, uh, larian. Jadi larian tak suka hari-hari suka. Jadi penat, letih, lesu, bosan. Nombor dua. bila kita pergi, akan jadi kuat. Ha, maksudnya kuat kita boleh jadi biasa dah benda biasa. Yang nombor tiga kita akan jadi laju. Okey kita jadi laju. Nombor empat kita akan jadi cepat lagi. Nombor lima ikan jadi spontan, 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 spontan. Ha, jadi lima perkara ini dua. Jadi yang satu lagi ialah aa, bagaimana daripada aa, daripada aa, kefahaman, aa, contohnya aa, kefahaman aa, daripada Uh, pelajaran uh, daripada pelajaran ni. Nombor satu ialah kena tahu dulu. Kalau kita rasa kita tengah terus semes ni, kita kena tahu semes tu macam mana. Ha, uh, semes tu macam mana? Oh macam ini semes. Oh rupanya ada ada 108 jenis semes. Itu yang saya cari. Uh, oh semes macam ini. Ha, uh, lepas tu dah semes, lepas tu fahamkan semes ni untuk apa? Bagaimana nak gunakan? Di mana nak gunakan? Ha, uh, lepas tu cara macam mana nak gunakan? Fahamkan dulu ok ni ini yang bab nombor 3 tadi. jadi bila fahamkan, setelah fahamkan baru you buat latihan, baru praktikan, praktikan. setelah praktiskan mahirkan. Ah ini, ini semua point ni. Mahirkan. Yang kelima ialah gunakan. jadi kalau kata you dah buat ni semua tu, you dah ada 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 apa tu? ada ada key ada ada key point yang yang you telah belajar. Semuanya dah ada 15 5 5 5 13 dan yang pertama yang penghabisan sekali ialah iaitu structure ha, structure ni penting ya you kena faham keseluruhan structure ini ya iaitu base ah ha, no, ini dia punya landasannya nombor satu ialah yang bawah sekali nombor satu ialah bawah sekali ialah physical Physical adalah kunci utama dalam permainan. Badminton is a physical, badminton is a running game, badminton is a mental game, badminton is a spirit game, badminton is a macam-macam, intelligent game. So bawahnya mesti base mesti kuat. Nombor dua ialah teknik yang anda main, technical. Technical tu dapatkan sampai anda mahir betul-betul teknik ni. Yang ketiga ialah tactical. Ya, tactical macam mana nak main, nak cari point dan sebagainya tactical. Yang keempat ialah mental. Mental kita kuat. Kalau base dah kuat semua, mental dah tentu kuat. Jangan takutlah. Kecuali pemain-pemain yang takut tu kita dah tahu kerana ada benda-benda yang dia tak cukup. Maka sebab itu dia takut. Nak kita nak pergi shopping duit tak ada dah tentu takut. Yang kelima ialah deria rasa. Ya? macam tadi, iaitu structure, iaitu physical. Nombor dua, technical. Nombor tiga ialah tactical. Nombor empat ialah mental. Nombor lima ialah deria rasa, iaitu sensing. Oh, bola ni nak pergi sini. Bila you dah banyak kali main, you lob aja situ, dalam diam-diam you pun boleh tangkas. you, sebelum dia dia drop shot, you pun dah tahu. Ini ialah yang penghabisan sekali. Tetapi kalau you ada yang ini, physical tak kuat macam mana, you takkan boleh menang. Jadi ini dia, ya. Jadi itulah saja daripada keseluruhan yang saya dapat share dengan anda semua, ya. Anda semua dan saya harap daripada apa yang saya share dengan anda, Iaitu ilmu-ilmu, saya panggil ilmu lah, ilmu pengetahuan, ilmu-ilmu yang saya telah ajar daripada apa yang saya ada, dan saya pun tak nak simpan, saya tak nak simpan dalam diri saya untuk saya. Uh, bawa pulang ya yang penting ialah saya dapat share dengan anda dan saya mudah-mudahan anda dapat Manfaatkan apa yang telah saya uh, berikan ini dan anda dapat membina pemain-pemain uh, anda uh, dan juga um, uh, anda sendiri kepada teknik-teknik asas ni kepada kepada siapa pun dan oh ya yeah, uh, dan oh satu lagi ya dan tidak lupa juga uh, saya ucapkan kepada aa, pemain aa, negara kita nombor satu iaitu Lee Zizia, ha, Yang telah memenangi kejohanan All England dalam, dalam masa yang muda Ha, memang pernah saya cakap bahawa Kalau you betul-betul You menjadi satu pemain yang bagus ha, Kalau sekarang dia menang All England Itu adalah satu kejayaan yang besar untuk dia ha, Jadi saya harap ha, Saya harap Dia akan tabah dan latih bersungguh-sungguh Kerana selepas ni orang akan jadi Akan target dia Jadi dia harus ambil iktibar ni Jangan putus asa Keep on working Don't stop working Supaya dia akan beranak daripada sini jadi kalau you tak pernah menang yang satu macam nak beranak, jadi daripada All England ini, ialah uh, you sudah menguasai Europe, ha? Dan sekarang ni untuk satu dunia, daripada semua negara jadi dia harus betul-betul uh, uh, menjalankan kewajipan dia sebagai satu orang atlet, untuk bekerja keras untuk membawa uh, bendera Malaysia, ya so, uh, akhir sekali uh, uh, saya ucapkan Sebelum saya akhiri, saya ucapkan terima kasih yang sungguh-sungguh yang sangat uh, daripada ketulusan hati saya ini ialah terutama kepada KBS iaitu Kementerian Belia dan Sukan ya telah uh, kerana telah uh, telah, uh, telah uh, bekerjasama dengan kelab badminton Nusantara ya untuk mengadakan program yang uh, sangat berkesan ni untuk pada saya lah sangat sangat berkesan dan juga kepada peminat peminat dan penonton penonton ya penonton yang saya sangat kasihi ya yang telah uh, bersama saya uh, uh, apa stay uh, stay tune dengan saya daripada uh, daripada apa tu daripada uh, program ini dan tidak lepas dan daripada soalan soalan yang telah diajukan uh, kepada saya itu saya sangat sangat berterima kasih ya dan juga pihak-pihak yang membantu uh, dalam menjayakan uh, program uh, program ini ya itu dan maaf juga sekali lagi sekiranya uh, sekiranya ada salah dan silap uh, uh, salah dan silap dari, daripada saya dan jika ada uh, kekurangan tu saya betul-betul minta uh, minta maaf ya uh, kemudian uh, itu daripada saya saya tamat rumah uh, kemudian uh, anda jangan pergi ke mana-mana ya. -mana. Di sini adalah satu ada satu mesej lagi pemenang pingat emas Olimpik yang pertama iaitu daripada adik saya iaitu a Datuk Seri Jalan Sidik ya sebagai presiden kelab badminton Usama Suri ya yang sangat berpengalaman ya. Aa, jadi atas komen-komen kritikan dia yang, yang biasanya sangat berkesan. Aa, dia adalah aa, daripada tonggak aa, kita ya sebagai kelab tu, yang dia akan memberi aa, sepatah dua kata dan juga aa, untuk aa, aa, rumuskan aa, keseluruhan daripada program yang yang saya aa, buat ini so jangan ke mana-mana sakisikan selepas ini saja ya selamat kita jumpa lagi di lain siaran dan saya harap saya harap kita jumpa lagi mungkin saya akan sambung lagi ataupun apa jadi yang penting saya sangat terhibur dengan anda daripada komen-komen anda dan saya ucapkan ribuan terima kasih jangan ke mana-mana okey baik sekian terima kasih Kita tak sedar kita telah sampai ke penghujungnya ya iaitu siri yang ke-10 uh, asas badminton uh, bersama dengan Datuk Dr Misbun yang mana uh, banyak ya banyak yang kita dapat belajar daripada apa yang telah uh, ditunjukkan oleh Datuk Misbun sendiri tentang latihan-latihan khusus dan juga aspek-aspek daripada uh, pembelajaran badminton ini yang mana uh, kita boleh uh, menggunakannya ataupun kita boleh belajar daripadanya uh, untuk uh, kegiatan badminton kita kerana bagi saya sebagai seorang uh, pemain badminton sebenarnya uh, saya amat uh, berasa uh, terkesan sekali ya kerana uh, apa yang ditunjukkan oleh Datuk Misbun ini Sebenarnya uh, bukan senang untuk kita dapat dan uh, di situ juga sebenarnya uh, saya ingin uh, mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada Kementerian Belia dan Sukan dengan adanya uh, belajar asas teknik badminton secara virtual ini yang mana selepas ini akan akan lebih banyak adanya rancangan-rancangan uh, ataupun acara-acara virtual ini yang boleh kita belajar Uh, dan kita boleh uh, secara tidak langsung uh, menggunakannya untuk uh, badminton sendiri kerana telah uh, bertungkus lumus untuk mengadakan uh, virtual asas badminton ini uh, yang mana secara tidak langsung ianya dapat uh, membantu ataupun uh, memperlihatkan kepada peminat-pinat sukan tanah air uh, yang mana kita juga dapat belajar uh, bersama Datuk Misbun sendiri dan apa yang telah ditunjukkan untuk kita menggunakannya di kemudian hari dan sesungguhnya ianya amat amat bermakna bagi saya dan juga uh, bagi peminat peminat tanah air yang meminati sukan badminton ini. Sebenarnya uh, apa yang uh, telah ditunjukkan oleh uh, Datuk Misbun sebenarnya pernah saya pernah saya lalui bersama beliau ya yang mana uh, saya sendiri uh, faham bagaimana seriusnya Datuk Misbun apabila mengendalikan sesuatu uh, latihan uh, daripada sudut uh, untuk mendapat keberkesanannya memang susah sebenarnya untuk untuk kita uh, mencapai sesuatu kejayaan tetapi yakinlah ya? dengan apa yang telah ditunjukkan oleh Datuk Misbun sendiri saya rasa Peminat-peminat dapat menghadamkan ataupun menggunakan ianya sebagai suatu petunjuk bagaimana cara-cara permainan cara-cara bagaimana seterusnya untuk untuk kita terus menjadi pemain yang yang dikagumi dengan asas apa yang telah ditunjukkan oleh Datuk Misbun itu sendiri. Tetapi percayalah eh Percayalah dengan dengan uh, modul ataupun kaedah yang ditunjukkan oleh Datuk Miss Boon, Boon sendiri bagi saya saya rasa uh, memang uh, bertuah sangatlah peminat-peminat dapat uh, melihat uh, bagaimana beliau secara spontan ya uh, tunjuk kepada kepada peminat-peminat uh, sendiri tentang Uh, apa yang telah uh, beliau lalui dengan melatih uh, banyak pemain-pemain uh, dunia dan dan juga beliau juga dengan kaedah ini juga telah dapat melahirkan uh, pemain nombor satu dunia uh, seperti uh, Rashid, seperti Datuk Lee Chong Wei, seperti Los Shin yang kita sama-sama mendapat manfaat dari apa yang telah ditunjukkan oleh uh, Datuk Mizanul sendiri. Uh, daripada daripada episod 1 dan uh, sehingga episod 10 ini yang mana sekiranya kalau kita berminat dalam sesuatu sukan itu terutamanya contohnya badminton ini bermainlah dengan dengan bersungguh-sungguh ambil benda ni serius sama ada kita ingin menjadi pemain biasa ataupun menjadi pemain pemain dunia dengan apa yang telah ditunjukkan oleh Datuk Mis pun kaedah-kaedah dia modul-modulnya kita harus uh, serap benda tu untuk kita bayangkan bagaimana kita uh, untuk menjadi seperti apa yang peminat peminat sendiri tak. Bagi saya contohnya apa yang a uh, Datuk Misbun sendiri uh, tunjukkan itulah uh, karakter arwah uh, ayah saya iaitu Datuk Sidik yang mana begitulah caranya dia melatih anak-anak dia tanpa belas kasihan uh, tanpa ada rasa uh, apa nama dia ibaratnya seperti uh, melepaskan batu di tangga jadi apa yang kita harus lakukan adalah uh, beri tumpuan sama ada coach itu bagus atau tidak contohnya kita harus uh, berusaha untuk mendapatkan yang terbaik daripada coach itu so jadi apa yang Datuk Miss Boy sendiri telah tunjukkan kepada kita adalah bukan hanya asas tetapi sebenarnya dah advance bagi saya dah advance dan dan apa yang Datuk Mismu tunjukkan ini juga dah boleh kita ibaratnya menjadikan model harian kita untuk kita mencapai sesuatu kejayaan di masa akan datang. Dan saya harap dengan apa yang telah dipertontonkan ini uh, serba sedikit dapat membantu kalau kita ibaratnya nak jadi Johan Kampung, Johan Kampung lah. Tetapi kalau kita nak jadi juara dunia, juara dunia lah. So saya harap uh, pengisian daripada apa yang telah uh, diberi uh, saya harap uh, dapat dipergunakan untuk masa hadapan uh, setidak-tidaknya dengan virtual ini kita boleh menyimpan uh, tentang apa yang telah uh, Datuk Misbun sendiri uh, tunjukkan kepada kita dan saya harap ia akan mendapat uh, manfaat di hari kemudian saya ingin mengucapkan tahniah kepada Liziza kerana telah menjuarai kejuaraan All England yang baru ini di mana kalau nak bercakap saya juga bekas pemenang All England pada tahun 1992 tetapi yang lebih menariknya kerana Lizziya tidak diberi harapan tetapi dapat menjuarai All England ini dengan gahnya kerana beliau telah dapat uh, menewaskan uh, Mamota dan juga Victor Sesen itu yang lebih membanggakan kita kerana bukan senang untuk menjorei All England sebenarnya kerana harus melalui berbagai-bagai dugaan pernah dicemur dan akhirnya dia bangkit dan menjoreinya. saya ucapkan sekali lagi tahniah kepada Lizzie uh, ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kementerian Belia dan Sukan terutamanya kepada YB, YB Menteri Belia dan Sukan uh, Datuk KSU Datuk KP kerana telah menyediakan uh, virtual asas badminton bersama Datuk Misbun ini yang mana uh, dapatlah peminat-peminat sukan badminton tanah air mempelajari secara uh, lebih dekat lagi dengan apa yang telah ditunjukkan daripada siri 1 dan siri 10 semoga ia akan menjadi uh, bermanfaat uh, kepada peminat-peminat uh, semua dengan uh, Uh, berakhirnya uh, episod ke-10 ini saya saya berharap peminat-peminat uh, semua akan uh, dapat mempelajari serba sedikit apa yang telah ditunjukkan oleh Datuk Misbun untuk uh, kita sama-sama mempergunakannya untuk masa depan sama ada untuk menjadi pemain biasa maupun untuk menjadi pemain yang disegani uh, dunia pada suatu hari nanti sekian terima kasih